Assalamualaikum, Sir. Okay, Mereka Salam. Dengar tak? Uh, Dengar-dengar. Uh, attendance tak at ada? At tak ada kan? Lepas kelas nanti. Oh, lepas kelas. Okay. Okay. Okay, jadi selamat datang kepada section uh, 3 tiga juga hari ini. Kita ada dua section masuk sekali untuk uh, cash flow forecasting. Okay. Jadi untuk section saya ni, uh, kalau kita habis cover ni, maksudnya kita cuma ada dua satu lagi topik. Topik yang terakhir ialah tentang project monitoring. Okey, project monitoring. Lepas tu hari tu daripada hari tu saya janji nak buat hands on on Microsoft Project yang belum jadi-jadi lagi. Tapi tak apalah kita tunggu habis cover monitoring sebab dalam Microsoft Project tu pun ada dia punya monitoring yang kita nak tunjukkan juga. Jadi kita akan buat sekali lah. Mungkin jadi maksudnya uh, untuk kelas saya ni akan ada dua session lagi. Mungkin minggu depan sekali, kemudian mungkin lepas raya lagi sekali. Habislah. Okay, so cash flow forecasting. For jadi tajuk ni merupakan tajuk yang penting. Kerana every semester pun memang akan ada soalan uh, final exam tu. Sebahagiannya ialah cash flow forecasting. Jadi kalau kamu lihat soalan lepas-lepas tu, biasanya cash flow forecasting ni dia akan duduk dalam soalan nombor 26 hingga 29. Akan ada beberapa soalan calculation. Mungkin ada satu teori dan the rest tu ialah calculation yang berkaitan berdasarkan data yang kita bagi. Lepas tu kamu nak kena solve. Okay. Basic component of project cost dia kita pernah dengar apa yang disebut direct cost, indirect cost, lepas tu total cost dan juga contractor markup ataupun profit. Okey, yang ni pun saya dah sebut dalam uh, kita belajar tentang topik project crashing hari tu. It's the same thing. Okey, direct cost. Direct cost biasanya cost yang associate dengan kos untuk nak bina bangunan yang diarahkan uh, klien suruh kita bina tu. Jadi nak bina bangunan sudah semestinya kita perlu material, kita perlu uh, plan. Plan ni maksudnya logi, eh, machine. Eh. Machine, bahasa Inggeris ni disebut plan. Plan tu eh, uh, machinery and construction plan. Biasanya yang besar-besar silo dan sebagainya termasuklah plan. Eh. Dan juga Label, jadi tiga main uh, Perkara ni disebut sebagai direct cost Selain daripada tiga main things ni uh, Dia akan pergi kepada indirect cost Direct cost ni ialah cost yang besar mungkin lebih kurang dalam 90% uh, Of the total cost, total construction cost ni Akan pergi kepada direct cost Manakala yang balance dia lebih kurang 90 uh, sorry, uh, lah, eh sorry 10% lah 10% ataupun less biasanya dikaitkan dengan indirect cost. Indirect cost juga dikenali sebagai overhead cost. Overhead cost ni dia ada cost uh, overhead untuk projek dan ada juga overhead untuk general. Dipanggil general overhead, okey. Ataupun dalam arti kata yang mudah ni ialah cost pengurusan nak menguruskan projek kita ni kita perlu allocate certain amount budget ni yang kita gunakan untuk bayar salary head office. Head office ni masuk dekat general overhead tadi. Orang di head office dia tak duduk dekat site construction site. Tetapi oleh kerana dia belong kepada organisasi tersebut. Jadi kalau misalnya head office tu dia juga perlu uh, bayar sewa uh, bagi uh, bayar gaji dan sebagainya jadi duit tu nak datang dari mana sebenarnya datang daripada projek-projek yang kontraktor ni dapat sebab itulah kontraktor sengsara kerana kena ada projek kalau tidak nanti dia terpaksa guna duit simpanan dia untuk bayar uh, gaji dan sebagainya jadi kalau dia dapat banyak projek uh, dia akan happy Kerja okay, lepas tu uh, office, uh, equipment sewa dan sebagainya-lah tu yang disebut sebagai indirect cost. Okay, jadi kalau kita campur direct cost plus indirect cost itulah yang disebut sebagai total cost. Total cost ni maksudnya total construction cost, Cost yang digunakan untuk construct. Uh, apa-apa projek yang diminta untuk kita buat lah. Eh. Okay. Jadi kalau kita cover, cover cost, eh direct cost, cover indirect cost, kita buat kerja tu cover lah maksudnya kontraktor tu semuanya dibayar yang ini. Jadi kontraktor ni sebenarnya dia buat kerja balik modal sahaja. Sebab tu dia perlukan satu lagi komponen yang kita sebut sebagai profit. Okay. Tadi saya sebut profit ni dianggap sebagai kontraktor markup. Apa maksud markup? Kerana kalau kita lihat daripada segi view kontraktor, bila kontraktor tu di, uh, dapat satu tender ataupun uh, tengah uh, tengah ambil tender lah, bukan belum dapat lagi, ya, belum menang lagi. Jadi bila dia beli tender, dia kena work up. Uh, dia kena work up dia punya total cost dia berapa. Dia kena kira lah. Kira-kira, kira lepas tu on top of this thing, barulah dia letaknya markup. Markup. Dia nak markup berapa? Uh, 10%? Tak tahulah, 10 hingga 30% katakanlah. Ha, dia markup daripada total cost. Dan daripada situ, itulah yang dikatakan sebagai profit. Jadi bila profit campur balik dengan total cost, dia akan jadi value. Ni perkataan value. Value ni kenapa kita letak, saya letak contract value ha, Sebab apabila sudah ada ikatan kontrak Biasanya itulah nilai yang dipegang Okay itu pun sekiranya dalam Open tender Tetapi kalau dalam negotiated tender Dia guna contohnya cost plus Jadi value-nya belum tentukan lagi ha, Jadi dia, dia ada macam-macam lah dia punya jenis-jenis uh, dia. Jadi ini kita cerita secara general. Kalau misalnya untuk projek-projek yang very common, itulah yang biasanya kontraktor akan lalui. Dia bagi satu harga. Harga dia termasuk cost dan juga profit. Okay. Cuma dia dia dah campur sekali. Profit tu dia tak beritahu klien lah berapa persen yang dia makap. Kalau dalam cost plus, uh, dalam cost plus biasanya profit dia, dia Uh, klien akan tahu sebab konsep cost plus tu semua cost akan dibayar oleh klien on top of that dia akan bagi fees fees tu dianggap sebagai keuntungan dan dia ada quantum dia berapa dia punya kiraan dia jadi dalam uh, dalam konsep cost plus tu biasanya klien mungkin akan tahulah profit kontraktor tu berapa okey alright ini satu lagi graf graf ni kalau kita lihat time time ni maksudnya dia bermula daripada hari pertama projek ya. Eh. Hari pertama, hari kedua, tiga, empat, lima, enam, tujuh sampailah katakanlah setahun. Ha, ini maksudnya time ini. Okay. Jadi setiap hari. Setiap hari kalau kita plot indirect cost. Indirect cost ni dalam arti kata lain. Kadang-kadang kita sebut sebagai fixed cost nama lain lah eh nama lain indirect cost ni dianggap sebagai fixed cost. Apa maksud fixed cost? Fixed cost ialah cost yang uh, secara uh, harian ke bulanan ke mingguan ke tak kita kisahlah dia punya unit tu kita kita terpaksa keluarkan. Macam kita katalah kita sebagai individu pun uh, kita dapat gaji. Okey. Katakanlah gaji 10000 contohlah. Jadi setiap bulan dia mesti akan ada fixed cost yang kita kena keluarkan. Misalnya sewa rumah, kenderaan, makan, minum, belanja itu itu yang biasanya tak lari jauh. Ha, walaupun memanglah dia setiap hari, setiap bulan pun akan ada beza. Tapi kalau kita anggap secara puratanya memang macam tu lah. Bil air pun lebih kurang macam tu, bil elektrik pun lebih kurang macam tu. Itulah yang dipanggil fixed cost. Jadi untuk memudahkan, fixed cost tu dianggap sebagai cost yang sama. Contohnya hari pertama ini dia punya value dia, hari kedua pun sama dan bila dia plot dia akan dapat satu garisan yang uh, kita panggil fixed. Okey, fixed sampai daripada mula sampai akhir. okay? itu secara harian. Okay. bagaimana pula indirect cost? Indirect cost ni oleh kerana nature of pembinaan ni Hari mula-mula kita buat kita kita masuk tapak tu mungkin tak banyak lagi kerja. Pekerja pun tak datang semua lagi, mesin pun tak datang, aktiviti pun belum banyak. Maklumlah baru nak start buat kerja. Jadi kerja tu hari pertama sikit. Hari kedua dia akan naik naik naik. Jadi kos dia pun begitu jugalah. Kalau kita tengok konsep kita buat di Malaysia ni, kita buat construction kita akan build dia punya frame frame ni maksudnya dia punya column, dia punya beam, dia punya roof beam, whatever, itu frame. Lepas tu baru kita akan buat finishing, eh. brick wall dan sebagainya lah. Ha, jadi sebab itulah cost tu dia akan keep increasing, increasing sampai ada satu uh, peak dia. Peak dia biasanya bila semua structure dah naik, lepas tu dia masuk architectural pula, uh, lepas tu finishing dia akan menurun lah. Menurun-menurun sampai lah habis projek. Jadi dia punya kos ni jadi melengkung begini. Mengikut uh, masa projek. Setiap hari ya, setiap hari kalau kita trace back dia akan jadi begitu. Okey. Uh, lepas tu graf ni pula kita boleh convert kepada kumulatif. Ha, uh, ini dipanggil kumulatif. Graf yang tadi ni yang daripada monthly ni kalau kita convert kepada kumulatif, kumulatif maksudnya itu yang tadi tu harian sampailah tempoh berapa lama. Sekarang ni kita campur bulan pertama, campur bulan kedua, campur bulan ketiga cumulatively. Jadi indirect cost ni oleh kerana yang tadi secara harian dia jadi flat tadi tetapi secara kumulatif dia akan jadi linear. Linear graph. Ha, ini bentuk linear lah. Okay, start daripada mula-mula sampai lah naik hampir habis projek. Ni projek habis. Eh, projek siap. Katakanlah begitu. Manakala, yang direct cost tadi, yang melengkung tadi, bila kita convert dia kepada kumulatif, kita akan dapat satu lengkung, yang lengkung ni dia macam kita panggil S-curve. Ah, ha, Itu dia dia punya asas S-curve ni bagaimana dia datang dan ha, ini kita asingkan di antara indirect dengan direct mungkin dia punya scale ni uh, scale indirect ni nampak macam besar padahal dia kecil je kan mungkin dia sepatutnya duduk kat bawah lagi lah tapi tak apalah just nak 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 apa nak show the differences between shape of the curve katakanlah at any uh, point ini kita campurkan nilai ini dengan nilai ini kita campurkan dua nilai itu dia akan membentuk apa yang kita panggil total cost punya curve dan total cost punya curve ni pun akan mengambil bentuk S curve juga sebab kita mesti ingat sebahagian besar total cost ni 90% datang pada indirect eh, datang pada direct yang 10% daripada indirect for sure lah angka yang besar ni akan mempengaruhi bentuk curve tersebut dan itulah uh, kita panggil di mana S curve ni uh, yang disebut-sebut dalam industri pembinaan dia datang daripada konsep kumulatif uh, cost okey dan S curve ni bukan untuk cost saja dia ada lagi satu yang kita panggil physical uh, S curve yang tu kita lihat dalam kelas yang terakhir kita project monitoring okey kalau yang ni sekarang ni kita cerita pasal kos. Okey. Alright. Macam mana ni? Sekejap. Dia jam lah. Okay. Okay uh, Project cost Okay bagaimana kita nak tentukan Project cost Dapat daripada mana Daripada mana datang project cost Well Dia sebenarnya datang daripada proses Estimating nah, Ini yang kamu belajar estimating uh, Dalam tahun 3 Sebelum ni Dan juga dalam IDP 2 kamu pun Untuk yang civil punya proses ni akan membelajar tentang proses buat estimating. Buat taking off. Okay. Apa itu taking off? Maksudnya taking off ni kita lihat drawing daripada scratch. Lepas tu kita develop contohnya guna standard method of measurement. Kita ukur tinggi, rendah, panjang dan sebagainya untuk dapatkan volume ke meter run ke ataupun area ke. Jadi akhirnya sekali kita akan dapat dia punya BQ. Bill of Quantity, ataupun kuantiti lah eh Okey, ataupun senarai bahan, senarai dia punya kuantiti Daripada senarai kuantiti tersebut Kita, kita kira pula unit rate Unit rate Unit rate ni maksudnya kalau kita buat formwork Satu square meter nak pasang formwork, berapa harga dia Okey, harga unit rate ni biasanya melibatkan material Machine labor dan juga profit. Kalau kontraktor tu dia letak unit rate dalam BQ, dia dah masuk siap-siap. Okay. Jadi bila dah kuantiti uh, dah tahu, unit rate dah tahu, jadi benda ni kali dengan unit rate, kita akan dapat amount. Amount of uh, work for certain activity. Ha, jadi akhirnya kita akan dapat dia punya cost untuk setiap activity Campur semua aktiviti, itu dapatlah dipanggil total cost. Okay. Jadi, itu di mana uh, cost tu datang. Dan cost tu pula, kata kalau contoh, kita juga dah kira nak buat satu aktiviti tu, kita dah kira duration. Sebab nak calculate cost, kita perlu tahu duration of activity. Kalau tidak, nanti kita tak tahu nak kira gaji untuk Uh, pekerja tu selama 10 hari katakanlah aktiviti tu. Jadi, kita perlu tahu duration. Jadi, duration kita dah tahu. Jadi, katakanlah contoh aktiviti piling. Piling, uh, dia punya cost dia katakanlah RM200,000. Berlangsung selama 10 hari. Jadi, kalau kita kata secara puratanya, contohnya piling, piling ni 10 hari, RM200,000. Kalau 200 ribu kita bagi dengan 10 hari, kita akan dapat satu hari 20 ribu. Okay, itu yang kita panggil, kita distribute the cost mengikut bilangan hari. Itu secara puratanya, tetapi dalam realiti dia tak akan jadi secara purata lah. Mungkin hari ini, hari pertama kurang sikit, hari kedua naik sikit, hari ketiga. Uh, dia bergantung kepada the real work. Tetapi untuk mudahkan pengiraan, kita anggap dia sebagai purata. Okey. Orang ini sebagai contoh. Ha, ini sebagai contoh kita punya gun chart. Okey. Di sebelum ini, bila kita buat gun chart, for sure kita akan letakkan senarai aktiviti A, B, C, D, E dan sebagainya. Itu nama dia lah. Lepas tu kita juga dah tentukan duration melalui pengiraan produktiviti dan sebagainya lah. Kita dah kira duration uh, tapi kita kita tak letak cost lagi. Sebelum ni kita belajar kita tak letak cost. Uh, dalam resource Label uh, labor scheduling kita dah letak contohnya labor. Itu baru labor. Material kita tak kita tak buat scheduling pun. Machine pun kita tak buat scheduling. Okay, nah, jadi sekarang ni tiba-tiba terus datang cost. Daripada mana cost tu tadi datang? Ha, apabila kita dah kira Satu aktiviti contohnya A 90000 Macam mana dapat RM90,000 Dua hari kerja Kita dah kira aspek Material, machine Manpower dan sebagainya dua lah. okay. uh, Duration ialah Dua bulan Bukan dua hari Dua eh, bulan okay, Katakanlah yang kuning-kuning ni Semua dia punya duration Dalam bentuk bar chart ni Dalam bentuk bar chart Katakanlah A A akan berlangsung selama dua bulan Januari, Februari. B selama 3 bulan, Februari, Mac, April. Dan C dan sebagainya lah semua aktiviti itu baca dia dan kita dah allocate dia punya cost. Jadi nampak tak untuk A kita allocate cost dia secara purata. 90,000 kita bahagikan selama 2 bulan. Dapatlah setiap sebulan tu 45,000. Manakala B pula 190,000 tetapi kita allocate dia lain sikit. Bulan pertama, bulan Februari RM50,000. Bulan Mac RM100,000 dan bulan April RM40,000. Ha, ini yang more realistic lah. More realistic ni, dia cost dia sepatutnya tak jadi sama. Okey lah. Dan sebagainya lah, semua untuk setiap bulan tu, kita dah uh, agih-agihkan dia punya cost yang kita kira tadi. Okey. Jadi di dalam table ni, dia ada dua perkara yang saya nak tunjukkan. Satu. Okay. Satu berkaitan dengan uh, kita panggil cost. Okay. Cost distribution mengikut bulan. Satu lagi pula ialah uh, activity duration mengikut bulan. Ada dua perkara kat sini. Okay. Pertama sekali untuk cost kalau kita lihat cost ni setiap bulan kita dah tahu kalau kita campur kos 90,000 ke bawah ni kita akan dapat 850,000. Okey, itu dia punya so called cumulative cost lah. Alright, kita dah tahu secara keseluruhan nak buat uh, nak buat projek ni 850,000. Okey, untuk bulan Januari kalau kita nak distribute cost secara bulanan saja untuk bulan Januari, berapa dia punya cost yang kita perlu peruntukkan. Jadi cara dia kita lihat ni Januari dan kita lihat apakah bar yang ada dalam bulan Januari ni. Bar untuk aktiviti. Nampak gayanya aktiviti ada ialah A saja. A itu sebenarnya dua bulan tapi dia split bulan Januari dan bulan Februari. Jadi the whole bulan Januari ni bar yang ada ialah satu saja. Dan berapakah kos dia? 45,000. Okey untuk bulan Januari. Alright, jadi kita dah tahu untuk bulan Januari kos untuk projek kita 45,000. Bagaimana pula untuk bulan Februari? Ha, bulan Februari kita tengok bar, apakah bar yang ada yang kita nak buat projek kita, kerja kita sepanjang bulan Februari. Jadi kita rancang untuk bulan Februari ada di A, A 45,000 dan juga B sebahagian B lah. Okay, B 3 bulan tapi bulan Februari dia dia uh, dia guna 1 bulan untuk buat kerja. Jadi kalau kita campur benda ni, kita akan dapat RM95,000 untuk bulan Februari. Begitu juga untuk bulan Mac RM100,000. Bulan April, April ni banyak lah RM40,000, RM120,000, RM150,000 dan akhir sekali dapat RM330,000 yang ni sebelum ni RM100,000 dan bulan Mei 180 dan bulan Jun 100,000. Okey, itu ialah monthly cost. Dan monthly cost ni kalau kita ambil kumulatif. Ini <coughs> yang row yang kedua ni dipanggil kumulatif. Jadi untuk bulan pertama 45,000. Okey. Untuk bulan kedua saya campur. 45,000 campur dengan 95,000 jadilah 140,000. Okay, itu untuk hujung bulan kedua. Jadi saya campur secara kumulatifnya. Tadi saya hanya ambil uh, kos di hujung bulan. Eh. Semua pengiraan kita di hujung bulan. Di hujung bulan baru kita kita dapat campur semua. Pertengahan bulan belum lagi sebab aktiviti belum habis. Jadi semua pengiraan dalam cash flow ni di hujung setiap bulan. Okay, untuk bulan pertama RM45,000 untuk bulan kedua 140000 140000 dapat daripada mana 45 campur dengan yang 95000 daripada bulan kedua okey untuk bulan ketiga campur ni 140000 campur 100000 lagi dapat 240 ini pula campur dengan ini dapat yang ini ini campur dengan 570 campur 180000 dapat 750 750000 campur 100000 dan dapatlah 850000 850,000 ni sebenarnya sama dengan yang kita calculate tadi. Jadi apa yang kita buat sebenarnya kita distribute the cost mengikut bulan dan akhir sekali kita dapat dia punya kumulatif. Dan kumulatif tu kalau kamu plot graph ni dia punya time setiap bulan ni bulan Januari, Februari, March April, Mei, eh, Jun. Kamu kalau kamu plot graf mesti kamu akan dapat graf dia bentuk begitu. Bulan pertama Januari ialah 45,000. Bulan kedua 140. Dan sebagainya lah. Dan akhir sekali ini ialah 850k. Bulan Jun. Ah, itulah dia punya konsep dia. Kenapa kita uh, cari dia punya monthly cost dan juga kumuliti sebab kita nak dapatkan S curve untuk cash flow ni. Cash flow S curve. Alright. Okay, itu satu. Ini yang kita panggil financial cash flow eh, financial. Sebab dia lihat daripada segi angka duit. Okay, kemudian yang kedua pula. Yang kedua yang saya cakap tadi, saya nak kira menggunakan duration activity duration pula okey saya padam ni dulu activity duration saya tengok uh, jadi saya akan gunakan row yang ini ah ha, ini dia yang ini pulaklah ha, row yang ini okey untuk duration maksudnya katakanlah untuk Januari bulan Januari sama juga saya gunakan bacaan yang sama sebab dalam uh, perancangan projek satu je scheduling ni satu saja tetapi kita boleh lihat daripada pelbagai sudut. Tadi nak lihat daripada segi financial guna baca yang sama, sekarang ni nak lihat daripada segi uh, duration, activity duration. Okay, bulan Januari kita lihat apakah bar chart yang berlangsung sama juga, bar chart yang berlangsung ialah yang ni. Ah, uh, activity A, berapa lamakah activity A akan berlangsung? For sure lah 1 bulan Sebab baca tu full 1 bulan untuk Januari Jadi inilah yang kita tulis ini 1 bulan Di hujung Januari 1 bulan 1 bulan work effort yang diperlukan Manakala Februari pula Ada berapa aktiviti yang berlangsung 2, uh, A dan B A pun berlangsung 1 bulan B pun berlangsung 1 bulan Jadi kalau ini campur dengan ini Maksudnya dua bulan. Yang ni angka ni. Angka, angka, di atas ni. Sorry. Yang ni belum lagi. Ini kumulatif. Ha. Angka satu ni. Tadi bulan pertama satu. Bulan yang kedua dua. Sebab sebahagian daripada A dengan sebahagian daripada B berlangsung. Jadi work effort yang diperuntukkan. Seolah-olah kerja kita tu dua bulan. Okay. Tetapi dia berlangsung dalam Februari. Kerana dua bulan tu sebenarnya dia buat serentak. Mungkin tim lain lah. Tetapi daripada segi konsep, work effort ialah dua bulan. Itu maksudnya. Bulan March. Satu je aktiviti yang berlangsung dan satu aktiviti tu ialah satu bulan. Manakala bulan April, ada empat aktiviti. Jadi semua ni. Satu, dua, tiga, empat. Jadi empat bulan. Manakala Mei, satu dan satu lagi, dua, dua bulan of work effort lah. Eh. Manakala Jun pula ialah satu bulan work effort. Okay. Itu secara bulanan punya work effort. Kalau kita buat secara kumulatif pula, di hujung Januari, kita perlu peruntukkan masa satu bulan. Ini dia. Ha, ini dapat satu tadi. Untuk yang di hujung Februari pula, kita campur yang ni. Dua campur satu, jadilah tiga. Okey, jadi di hujung Februari kita perlu put effort sebanyak 3 bulan. Ha, itu equivalent dia. Manakala untuk yang ni pula campur lagi, jadilah 4. Untuk March. Manakala untuk April, 4 campur 4. Banyak ni. Jadi 8. Manakala Mei pula, 8 campur 2. Jadi 10. 10 pula campur dengan 1 ni, jadi 11. Jadi maksudnya Walaupun projek kita Januari sampai Jun saja. Berapa bulan je. Tetapi work effort yang kita kena peruntukkan ialah 11 bulan. Dia punya equivalent. Dan kalau kita plot another graph, maksudnya inilah Januari, Alamak sekejap. Januari, Februari, March, April, Mei, Jun. Kalau kita plot graf ini pula ialah 1 2 3 4 sampailah 11 11 ha? sebab tadi kumulatif dia 11 tadi jadi kita tengok Januari 1 1 workman jadi poin dia kat sini Februari 3 3 dekat sini uh, March pula 4 kat sini jadi bila kita plot begitu kita akan dapat satu graf yang mungkin kalau kita dapat data sikit dia punya S curve tu kadang-kadang dia tak jadi S sangatlah. Ah ha, jadi jangan kita kita berusaha juga ha, nak buat sampai jadi melengkung. Ha, no no no. Dia kena ikut data. Secara konsepnya kalau macam ni pun boleh lah. Okay. Itu maksudnya sebelah sini dan sini ialah dia punya project duration. Dan inilah yang dipanggil physical S curve. C U R V E Okay. Physical S-curve. Ni ialah financial. Financial S-curve. Jadi ada dua S-curve yang biasanya menjadi amalan dalam konstruksi industri yang kita boleh plot. Jadi apakah kegunaan S-curve ni? S-curve ni sebagai satu tool, alat untuk menunjukkan progress project. Kita pergi mana-mana projek pun, kalau kita meeting ke sebagainya, orang akan bertanya, Okey, projek ni dah berapa persen? Siap. Oh, jadi kita nak jawab macam mana? Jadi kalau fizikalnya kita akan kata 20%. 20% tu ikut orang lah. Eh. Orang mungkin boleh imagine kalau orang tak ada background construction pun 20% ni dia nak imagine macam mana? Apa yang dia siap kan? Jadi tetapi kalau tak ada indikator ni nak nak cakap pun susah juga. Jadi we need something. Ah ha, inilah sebagai alat untuk membantu kita Untuk uh, membantu kita Nak buat so called tracking Itu yang dipanggil project monitoring Yang ini semua Ini yang kita panggil plan X curve yang kita buat ni ialah plan Ni pun plan Plan ni maksudnya perancangan asal Perancangan original Kita belum plot lagi yang dipanggil actual Nanti bila dah projek ni berlangsung Apa yang kita plan ni tak semestinya akan berlaku seperti mana yang kita plan For sure punya Ini biasalah nature Jadi nanti kita akan plot dekat graf yang sama Untuk financial ataupun physical Kita buat dengan color yang berbeza Kata kalau kita buat dotted line macam ni Inilah yang kita panggil actual Nampak tak? Bila ada dua plotting ni Plan dengan actual ni, barulah nanti kita tahu sama ada projek kita ni delay ataupun tidak. Jadi kita dah tahu berapa persen delay. Kalau misalnya dia tak delay, sudah semestinya graf ni dia akan mengikut rapat dengan graf yang original. Tapi kalau dia dah uh, lari jauh ni, for sure sama ada dia terlewat ke ataupun tercepat tercepat ni biasanya ni orang tak uh, tak concern sangat orang concern bila projek tu dah terlewat. itu uh, yang bila dah terlewat apa kita nak buat? Kita nak kena kejar, nak catch up. Dan bila nak catch up tu itulah yang kita gunakan konsep project crashing yang kita belajar minggu lepas dan minggu sebelum ni. Uh, bila dah kita terlewat kita nak kena crash. Apa yang nak crashnya? crash aktiviti-aktiviti yang belum start. Jadi mungkin dulu kita rancang buat 10 hari. Janganlah buat 10 hari. Kita kita pendekkan dia jadi 5 hari ke dan sebagainya. Within the allowable means. Jadi akhirnya nanti kita akan catch up balik. Barulah misalnya kita dapat siapkan projek tu mengikut tempoh kontrak. Ha, itu dia punya konsepnya. Alright. So, kita dah cerita tentang asas kenapa kita kira uh, cost dan kita dah tunjukkan kita distribute cost dalam kita punya uh, Baca kita okay. dan daripada situ kita boleh keluarkan dua benda physical S curve dan juga financial S curve okay. nah, ini kita tengok lagi satu contoh kata kalau kita ada satu projek yang uh, aktiviti dia banyak sikit Okay, bila kita ada projek macam ni, list of activity, lepas tu kita ada bar chart, dan bar chart ni pula ada dia punya cost dia kat sini, yang ditunjukkan siap-siap kat sini. Okay, saya nak tunjukkan contoh, katakanlah kita guna angka ni, kita nak plot graph. Jadi nak plot graph, saya, saya convert dia ke Excel. inilah. dia buat dalam bentuk uh, mingguan, tapi saya saya tukar kepada bulanan lah. Contoh bulanan. Okay, ini semua bulan. Bulan satu, dua sampai lah habis. Contohnya site preparation. Bulan pertama yang biru ni ialah dia punya bacat. Cost dia ialah RM1,500. Jadi bagaimana nampak tak? Saya calculate contoh bulanan. Inilah bulanan, bulanan, bulanan. Yang di uh, orange color. Ini ialah dia punya kumulatif. Nampak tak? Bila calculate kumulatif, hujung ni dapat RM54,500. Dan kalau saya kira yang ni juga pun sama. Jadi sebenarnya kalau kamu kira nanti bila kita distribute kamu check baliklah kos ni sama atau tidak dengan yang ni. Kadang-kadang kita distribute-distribute tengok-tengok tak tally. Ah, sudah mesti ada something wrong dekat mana-mana lah. By right it should be the same sebab kita tak buat apa-apa pun. Kita cuma distribute according to monthly. Okay. Kerana apa kita buat macam ni? kerana kita nak buat uh, cash flow forecasting kalau nak buat forecasting mestilah kita nak tahu setiap bulan tu duit keluar masuk berapa uh, jadi itulah tujuan dia jadi okay, sekarang ni kita dah buat uh, kumulatif ni Okay, apa kata kalau nilai kumulatif ni saya plot graph uh, inilah dia punya graph dia jadi dia tak uh, taklah nampak exactly macam S curve tapi kalau, saya kata tadi, kalau nilai tu lebih banyak ha, Nanti kamu akan nampak dia ada lengkung sikit Biasanya lengkung dekat permulaan sini Lepas tu dia naik dan juga ha, macam tu lah ha, That is what we call the S-curve Okay, dan S-curve ni pula Biasanya bila kita dapat tender dan kita dapat kontrak Kita dah dapat kontrak nanti uh, Immediately bila kita nak start project pihak klien akan minta kita submit work program. Submit bukan setakat submit work program. Apa itu work program? Work program tadi yang bacat ni lah. Ni lah semua. Dan submit S-curve juga. Ah, S-curve ni kontraktor submit pada klien dan klien boleh reject kita punya S-curve. Sekiranya S-curve tu nampak tak berapa cantik kerana isunya dia ada gelembung-gelembung di di peringkat awal Contohnya dekat sini gelembung Gelembung tinggi Lepas tu uh, uh. Jadi klien tak suka yang gelembung Di peringkat awal ni Maksudnya apa tau Kontraktor memang sengaja buat begitu Kerana kontraktor nak dapatkan cash Banyak di peringkat awal Sebagai modal untuk Pusing lah kan Pusing Sebab nak buat projek ni Dia perlu banyak modal Jadi dia malas nak pinjam Daripada orang ke Jadi dia nak Roll daripada duit yang dia dapat Sedangkan klien tak suka sebab klien nak kena keluar duit pulak. Klien pun pinjam daripada orang juga. Jadi, dia nak kadang-kadang graf tu dia landai di peringkat permulaan. Lepas tu dia akan ada pick up dia di peringkat tengahan dan sebagainya lah. Itu contoh lah eh. Okay. Uh, okay. Kita nak pergi kepada projek cash flow forecasting. Projek cash flow forecasting ni ialah projection. Projection ni maksudnya kita nak buat Uh, uh, kita panggil jangkaan lah, eh. Jangkaan di antara kita punya income Dan juga expense Income ni ialah pendapatan Manakala expense ni ialah Kita kata perbelanjaan Perbelanjaan Jadi kalau misalnya contohlah kita sendiri pun Kalau pendapatan kita sikit kita belanja lagi lebih daripada pendapatan ha, Itu kita akan ada masalah Di dalam projek pun sama Pendapatan maksudnya pendapatan bulanan berapa Kemudian expand bulanan berapa Okay ha, Sekiranya berlaku tak mesh ataupun berlaku kekurangan Biasanya memang akan ada kekurangan Jadi kita kena be prepare lah macam mana kita nak dapatkan Duit untuk bantu kita mengurangkan cash flow That is the idea. Okay, why is it so important? Untuk memastikan kontraktor ni ada cash. Okay, cash ni penting kerana semua bayaran nanti nak bayar pada pekerja bukan boleh hutang-hutang. Bayar pada supplier pun kadang-kadang perlu cash. Bayar sewa mesin pun. Ha, itu semua duit-duit yang kita perlukan. Jadi kita nak tahu Lepas tu it is to be made available ah. Jadi bila kita buat projection dari pengiraan kita akan tahu contohnya Bulan bilakah kita perlu contohnya extra cash We need extra cash Contohnya Duit tak cukup Kita nak tahu bulan berapa Supaya kita be prepare Be prepare um, Macam mana kita nak dapat duit tu ada banyak kaedah lah contohnya lenders financial. Okey. Jadi kalau misalnya we need extra cash, kita boleh pergi ke pihak bank. Contohnya bank dia ada so called bridging loan. B bridging loan. Bridging loan ni loan untuk sementara, sementara kontraktor tu nak tunggu uh, duit masuk. That's what we call bridging loan Semua bank boleh kata ada lah SME semua bank semua ada Itu satu Dan kita juga Kenapa kita calculate Kita nak tahu bila Berapa banyak amount Dan bank juga nak tahu Sebab bank ni Dia tak akan bagi pinjaman Sekiranya dia tengok risiko kita ni high Dan dia juga tak bagi pinjaman Sekiranya kita punya income tu tak jelas Dia nak misalnya orang mampu bayar itu konsep bank. Sebab tu dia nak, nak tahu butiran butiran ni. Okay. Jadi selain kalau, kalau kita tak pergi bank. Contohnya kita ada duit sendiri. Duit ASB ke apa simpanan ke. Jadi sama juga. Kalau misalnya kita simpan kat ASB. Lepas tu kita keluarkan. Rugi lah dividen tu. Sebab tu kita nak dia punya timing. Keluarkan pada masa-masa tertentu. Ataupun kita ni ada bini kita ada barang kemas banyak. Jadi tak payahlah pinjam dengan orang. Jadi pergi pajak gadai, okay? Pergi pajak gadai, uh, gadailah apa barang yang ada untuk dapat extra cash. Contohnya lah. Tapi pajak gadai ke apa-apa semua mengenakan dia punya keuntungan interest. Jadi kita tak nak misalnya uh, pay more interest. Jadi kita timing have to be correct. Okay, preparing cash flow. Okay, kita nak buat exercise cash flow ni. Kita ada beberapa step lah. Step pertama dan step kedua ni dia boleh boleh interchange ataupun yang step dua, dua dulu ke step satu dulu pun lebih boleh lah. Dia tak ada masalah. Okay, not very strict. Okay, pertama sekali apa benda yang kita nak buat? Gathering all information related to cost distribution. Ah, ha, tadi kita dah cerita dah. Macam mana kita distribute cost? apabila kita dapat total cost untuk certain activity, lepas itu kita dah tahu dia punya bar chart dan akhir sekali kita dapat tahu. Inilah contoh distribution tadi. Jadi setiap bar chart tu, kalau misalnya dia 2 bulan ke sebagainya, kita dah tahu. Setiap 1 bulan sebagainya, berapa dia punya allocated cost. Okay. Jadi yang tu step yang pertama. Step yang kedua. Gathering information on payment and expenditure. Payment tu maksudnya bayaran bayaran dan perbelanjaan. Bayaran yang dimasukkan ini ialah bayaran daripada payment from sekejap. Payment from client. Sumber pendapatan kontraktor ialah daripada bayaran daripada client. Itu maksudnya. Bila bila client bayar pada kontraktor Okey, jadi adalah payment. Manakala expenditure. Expenditure ni maksudnya kontraktor tu pula bayar pada pihak-pihak lain. Itu dia punya perbelanjaan. <coughs> jadi, dalam kita punya cash flow calculation ni, kita buat cash flow calculation ni bagi pihak kontraktor. Maksudnya dalam pandangan kontraktor. Nah, itu kamu kena Uh, kita bukan daripada pandangan klien dan sebagainya. Ni daripada segi pandangan kontraktor sebab kita nak lihat projek cash flow tu dalam projek. Uh, dalam semasa projek tu berlangsung. Itu maksudnya. Yang ketiga. Uh, yang kedua tadi contoh. Uh, gathering information on payment. Isu dia memanglah payment tu dapat daripada klien tetapi, isu dia bulan berapa. Bulan berapakah klien bayar? Dan berapa dia punya amount? Kita mesti ingat, tak semua yang kita claim tu akan dibayar 100% seperti mana yang kita claim. Dan uh, timing. Kita claim bulan ini dan klien sebenarnya dia tak akan bayar. Kadang-kadang tak akan bayar on time walaupun dia ada prosedur dan sebagainya, itu dia punya nature. Jadi bulan berapa bayar, berapa amount tu akan mempengaruhi kita punya so-called income tadi lah. Jadi payment ni sama dengan kita punya income. Pendapatan kita. Manakala expenditure pula ialah apa yang kita bayar pada orang. Kita bayar pada subcon, kita bayar pada supplier, bayar pada pekerja, bayar pada mesin, bayar pada material, semua benda itulah dipanggil expenditure. Yang step yang ketiga pula. Data analysis which result in a cash out dengan cash in. Okay. Ini satu lagi perkataan. Cash out dengan cash in. Cash in ni, dia sama dengan kita punya income. Okay. Dia dia almost equivalent tetapi kita mesti ingat kan, macam tadi saya kata tak semestinya duit yang masuk tu sama exactly dia akan ada lah benda yang dia akan ditolak-tolak nanti ha, itu jadi isu dia okay. manakala cash out cash out ni tadi ialah perbelanjaan kita jadi akhir sekali nanti bila dah kita tahu berapa banyak kita belanja kita akan Uh, dapat dia punya value at the end of the month Jadi value tu nanti kita boleh Tunjukkan dalam bentuk table ataupun nanti kita boleh tunjukkan dalam bentuk graph pun boleh Dan akhir sekali Kita plot graph okay. Graph payment versus income tadi Ataupun cash in Dengan cash out Dan akhir sekali kita nak determine Berapakah dia punya cash requirement Ni yang terakhir Sekali ni, cash requirement So kita ada graph kat sini tak Okay, kita ada graph ni, contoh Graph ni Tidak semestinya, kalau misalnya Kamu nak selesaikan Soalan berkenaan Dengan cash flow Kamu plot graph ni, tidak semestinya Okay, kerana apa Biasanya kita buat calculation Kita guna table Jadi table tu dah pun memadai dan graf ni pun datang daripada value yang daripada table. Okey. Macam mana nak baca graf ni? Graf ni ada dua line. Kalau kamu lihat sini ada dua line. Satu ni dipanggil step graph. Ni dipanggil step graph lah. Step graph. Inilah tempoh masa projek. Okey, dia ada line kat sini. Line kat sini kita panggil practical completion. Okay, practical completion date. Yang mana kalau yang kat sini pula, ini dia panggil final, final account. Kata kelas saya kata final account. Alright. Okay, so first thing first, cash out. Cash out ni sama dengan apa dia? Expenditure. Perbelanjaan. Perbelanjaan oleh kontraktor Duit keluar Kontraktor okay, kena bayar pada Semua orang Pekerja dan sebagainya Mula daripada hari zero Hari pertama ni Ni hari pertama Kosong lah kan Lepas tu dia akan jadi Akumulat Semua dia punya value sini Kumulatif Bila kita plot graf ni semua angka-angka dia mesti angka yang kumulatif. Bukan angka bulanan lagi ya, semua kumulatif. Jadi, uh, cash out ni dalam arti kata arti kata lain ni ialah cost. Cost expenditure benda yang samalah. Hari pertama sekali kontraktor dah kena keluar duit. Setiap hari dia akan meningkat meningkat dan kumulatifly dia akan jadi macam bentuk S curve juga. Bentuk S curve sampailah Uh, dia punya projek habis. Okay, yang ni sekejap. Okay. Projek habis kat sini. Ni, uh, ni practical completion kat sini. Baru betul. Projek siap. Maksudnya, kata kalau kita dibagi satu tahun, jadi biasanya sampai ni kos dia dah habis. Dah habis, kita spend lah. Sebab projek dah siap. Jadi nak spend untuk apa lagi? Bagaimana pula ada line ni? lainnya ini kita mesti ingat walaupun practical completion maksudnya projek secara fizikalnya dah siap tetapi account kita belum tutup lagi kita mesti ingat dulu dalam kontrak bila kontraktor tu uh, buat kerja selama setahun ke dua tahun ke lepas tu adanya defect liability period macam warranty lah jadi duit kontraktor tu masih lagi di hold. Account dia dia belum close. Tetapi perbelanjaan kontraktor tu dah tamat dah, dah tak ada apa dah tetapi dia punya angka tu dia akan remain flat sebab dia dalam accounting system sampailah uh, dia punya account muktamad nanti dekat sini. Okay, final account. Sebab tu line dia jadi flat kat situ sebab angka kumulatif tu akan ada untuk beberapa bulan yang akan datang lagi selepas projek tu siap. Okay, itu untuk uh, cash out. Cash out ni very easy. Apa-apa kos -apa yang kontraktor tu keluarkan, kita ambil kumulatif, itulah dia. Manakala, yang step graph ni. Uh, step graph ni, kenapa dia jadi step graph ni? Okay, katakanlah contoh. Ni bulan pertama. Ni bulan kedua. Ni bulan ketiga. Ni bulan keempat, bulan kelima, bulan keenam. Whatever lah contoh lah eh. Okey, bila kontraktor tu buat projek, um, dia buat projek, selepas dia siap certain amount of work, dia kena submit claim. Claim tu pula akan di di analisis, akan di evaluate oleh uh, consultant ataupun QS yang wakil consultant. Lepas dia evaluate dah lepas tu endorse project manager ke apa, bukan project manager dia punya SO ke, RE ke, bagi pada wakil klien, klien setuju dan sebagainya, then only kontraktor uh, ni akan dibayar. Kita tengok contoh tempoh masa yang akan diambil. Dan biasanya claim pula di hujung bulan. Kata kalau kontraktor tu buat projek satu bulan pertama, for sure dia tak boleh claim apa-apa lagi. Hujung bulan baru dia boleh submit claim. Bila dia submit claim, Kemudian bulan yang kedua ni, dia dia continue buat kerja yang lain. Tapi claim tu dia akan melalui proses penilaian oleh uh, wakil klien tadi. Kemudian proses punya proses lah dan sebagainya. Lepas tu nak pergi hantar kepada klien, klien nak luluskan bagi-bagai. Lepas tu duit nak masuk sebagainya contoh. Jadi mungkin sampai hujung bulan dua. Itu kira nasib baik lah kebiasaannya mungkin sampai hujung bulan ketiga. Ha, itu secara praktisnya mungkin dia dia maksudnya the first 3 month tu kontraktor mungkin tak ada apa-apa bayaran. Tambahan pula kalau kamu ingat kita belajar kontrak hari tu kita ada sebut di dalam kontrak dia ada satu clause first payment. Bilakah first payment akan being release? Kebiasaannya dalam clause dia akan sebut Apabila kontraktor achieve 15% daripada amount of work, barulah first payment akan being release. Oh, jadi kalau 15% kalau kontraktor tu buat slow-slow, dia akan mengambil masa berapa bulan. Itu jadi isunya. Jadi, the first 3 month tu boleh katakan there is no payment. Sebab itulah bila kita draw graf ni, graf ni akan jadi flat bulan pertama flat sebab zero value bulan kedua pun flat mungkin ini di hujung di hujung bulan ketiga uh, bulan kedua katakanlah eh barulah ada payment payment yang dibayar pun sebenarnya berdasarkan claim bulan pertama bukan yang currently pun itu pun kadang-kadang tak penuh pun sebab ada banyak benda yang ditolak-tolak katakanlah kita assume this is the amount jadi barulah adanya point dekat sini Poin di sini. Dan bayaran pula, dia dia sekali-sekala je. Setiap kali kita claim, lepas tu baru ada bayaran. Lepas tu, apa berlaku? Tak ada bayaran. Sebab tu dia gerah ni jadi flat. Tunggu pula. Di hujung bulan ketiga. Di hujung bulan ketiga, dapatlah satu angka. Cumulatively, kita boleh draw. Lama-lama, dia jadilah stack graph. Sebab di hujung bulan pertama, akan ada satu value. Okay, naik. Ni vertikal horizontal tak ada bayaran naik balik begitulah seterusnya yang dikatakan step graph dan biasanya step graph ni kenapa dia lebih bulan 6 ni padahal projek habis bulan 5 ialah sebab bulan yang sebelum tu kita bayaran dia belum dilangsaikan lagi dia akan dilangsaikan di bulan-bulan yang akan datang sampailah habis sampailah jadi for sure graph dia dia akan jadi tinggi ni dan oleh kerana bayaran mutamat kita belum habis lagi, jadi angka tu akan remain constant sampai habis. Kalau kamu lihat di sini, yang inilah dua angka ni. Ini kita panggil cost dan point ni kita panggil value. Dan perbezaan di antara value tolak cost equivalent to profit. Jadi profit kontraktor inilah dia. Uh, ini profit kalau kita betul-betul plot the graph semua account yang keluar masuk at the end of the day kita akan nampak berapakah dia punya cost yang kita uh, dah keluarkan lepas tu project value berapa dan berapa profit uh, project value ni pula kita kita jangan ingat dia sama dengan nilai kontrak eh tak kalau misalnya kontrak style BQ yang ada BQ dia semua kerja tu ialah subject to actual measurement on site BQ yang kita ataupun klien letakkan itu hanyalah anggaran di dekat construction site nanti dia akan berdasarkan uh, quantity yang sebenar sebab tu dia punya value ni pun mungkin akan berubah tetapi apa-apapun sepatutnya value ni lebih besar daripada cost sebab kalau value tolak cost barulah ada profit kalau cost ni sama besar dengan value maksudnya kontraktor tu buat kerja kita panggil balik modal untung tak ada untung tak ada okay, kalau balik modal okey lagi boleh survive lah tapi kalau selalu projek ni balik modal balik modal saja oi jadi kontraktor ni not is not going to run ataupun last forever lah eh. Macam mana ni buat projek tak ada untung. Dia mesti nak dapatkan untung. Okay. Yes, Tami. Apa dia? Kita uh, slide sebelah yang sebelum tadi. Ha okay. ha uh, Kita buat graf ni based on actual ke planning? Uh, kita buat graf ni based on kita boleh buat planning. Planning maksudnya sebelum projek itu bermula pun dah kita boleh buat anggaran. Okay, anggaran kos uh, yang kita akan keluarkan dan anggaran payment yang kita akan dapat. So apa? Payment yang kita akan dapat uh, kita boleh based on the amount of work yang kita akan buat every month dan itulah yang kita claim tetapi itu yang saya kata tadi. In reality dia mungkin tak jadi macam tu. Yang tu kita boleh adjust kemudian lah. Jadi uh, project forecasting ni kita boleh buat di awal project. Sebelum start project pun. Tapi nanti bila projek tu uh, bermula, katakanlah data tu kita dapat data yang betul, then uh, graf ni ataupun table kita nanti kita boleh letak Angka yang lebih tepat lah. okay. Dia tidak akan lari jauh sangat lah. Dia punya shape of the graph tu Almost the same Cuma nilai dia mungkin akan adalah nilai graph Di atas tu mungkin naik turun tu Akan adalah eh. Based on actual Lepas tu yang maximum cash Requirement ni maksudnya yang Diperlukan yang contractor Perlu ada Di dalam tangan lah Ya yeah. ok ok Jadi Uh, dua step graph ni. Step graph ni tadi kita dah dapat cash out dengan cash in. Okay. Then, apa yang berlaku, dia ada jurang. Kita panggil jurang. Di antara duit yang kita keluar dan duit yang masuk. Kita tengok, contoh. Bulan pertama, kita ambil bulan pertama dululah. Duit yang kita keluar banyak ni. Katakanlah angka ni. Manakala duit yang masuk ialah kosong. Jadi inilah jurang dia. Bulan kedua jurang dia macam ni. Bulan ketiga jurang dia macam ni. Bulan keempat macam ni. Bulan kelima, bulan... Dan sebagainya-sebagainya lah. Okay. Dan di antara dia punya gap ni, atau jurang-jurang ni, for sure dia akan ada satu jurang yang paling besar. Kalau kita plot graf ni guna scale, jadi kita boleh ambil pembaris, kita ukur yang manakah gap yang paling besar. Itulah yang kita namakan sebagai maximum. Maximum. Cash requirement ni istilah dia ialah duit yang tak cukup. Kenapa dia tak cukup? Kerana isu dia duit yang kita keluar belanja lebih daripada duit yang masuk. Contohnya katakanlah pada bulan satu tadi lah. Kita dah belanja mungkin dah RM1,000. Manakala duit masuk kosong. Jadi, for sure kita perlukan cash seratus ribu. Daripada mana kita dapat cash tu? mungkin duit sendiri lah. bulan kedua pun sama. Jadi nampak gayanya sepanjang projek ni, kita akan kekurangan cash. Sebab isu dia kita dapat bayaran lewat dan sebagainya. Dan bila kita kali cash requirement ni, okay, cash requirement ni, tiap-tiap bulan pun akan ada cash requirement memanglah tetapi kita nak angka yang paling maksimum angka paling besar jadi apakah cash requirement dia punya formula dia ialah cash out tolak cash in dia punya nilai tadi ni ialah tetapi cash out dengan cash in ni dia bukan bulan yang sama. Katakanlah contoh, untuk cash out bulan lima, untuk cash requirement bulan lima, kita ambil cash out bulan lima dan cash in kita ambil bulan yang sebelum ni. Kenapa kita ambil bulan sebelum? Kerana nature-nya. Katakanlah sekarang ni kita berada di bulan Mei. Bulan Mei ni tak habis lagi. Okay, tak, tak, belum habis ujung bulan. Kalau misalnya kerajaan Uh, mungkin kerajaan dah bayar gaji sebab nak raya Tapi kalau swasta, biasanya Di hujung bulan, barulah gaji keluar Okay Tetapi Kalau misalnya yang kamu belanja bulan 5 ni Kamu beli-beli barang dan sebagainya Kalau kamu belanja Berdasarkan duit bulan bila uh, For sure lah duit bulan April, bukan duit bulan 5 Sebab gaji bulan Mei belum dapat lagi Jadi sama juga di dalam pengiraan cash flow, we use the same concept. Bila kita keluarkan duit untuk beli belanja, kita keluarkan sekarang, bulan 5. Tetapi duit yang kita ada sebenarnya duit bulan lepas, bulan April. Jadi, pengiraan dia, dia akan jadi macam tu. Nanti kita akan lihat dalam table baru nampak. Cuma saya nak bagi tahu, di dalam pengiraan cash flow, inilah yang kita nak cari. Itu dia penjawapan dia dalam final exam ke dan sebagainya itulah yang ditanya soalan yang pertama berapakah maximum cash require untuk projek ini dan bulan berapa bulan berapakah dia akan berlaku bulan 3 ke 4 dan kita dah tahu dah nanti bila kita buat pengiraan dalam table dalam table kita mesti akan ada satu angka yang paling besar that is the answer dan angka paling besar tu dia akan berlaku pada bulan tertentu. Jadi itulah jawapan yang kita nak cari actually. Okay, itu itu contoh uh, jawapan yang penting lah paling penting sekali dalam cash flow kita nak cari jawapan tersebut. Alright. Sebelum kita tunjukkan calculation nanti uh, kita nak cover ini dulu. Factor that influence project cash flow. Okay. Faktor dia ialah frequency of payment, kekerapan. Kalau misalnya bayaran banyak yang tertangguh-tangguh oleh klien, katakanlah klien tu bayar setiap bulan, okeylah cantik. Tetapi kalau misalnya bulan pertama okey cantik, bulan kedua skip pula. bulan ketiga baru nak bayar dan sebagainya, dia akan ada isu. Kenapa? nanti kita akan lihat graf ni dia akan ada jurang yang lebih besar delay factor delay factor dengan delay factor ni mungkin sama ada aktiviti kita buat delay ke at the end of the day bila kita buat delay of activity for sure lah bayaran dia akan jadi kurang Cuma satu hal ataupun delay of the first payment ataupun boleh jadi juga Okay. lepas tu contract value dengan profit Benda ni dia lebih kurang saling berkaitan. Kalau misalnya kontrak value kita besar, kita dapat letak harga tinggi dan tender kita pula diterima dan kita pula letak profit margin yang tinggi. Ha, itu lagi lagi untung kita lah sebab kita akan dapat banyak uh, banyak cash yang kita boleh buat modal pusingan. Contohnya kita lihat graf ni. Dia ada dua graf ni. Ini dengan ini dia ada beza. Kalau kita tengok graf yang kedua ni, dia punya jurang dia agak kecil. Jadi cash requirement dia tak besar berbanding dengan yang yang ini. Maaf, mana pula ni? Ah, yang ini. Ini kita nampak kenapa jadi macam ni? Mungkin isu dia dekat mana? Kat sini. Nampak tak? Delay in first payment. Ni mungkin kata kalau kita kata dah 3 bulan Tiga bulan baru nak start bayaran. Jadi apabila benda ni dah dia anjak ke sini. Jadi step graph ni. Dia akan teranjak. Nampak tak jurang dia akan jadi besar. Maksudnya kontraktor ni akan mengalami masalah cash flow yang lebih teruk. Okay. Itu contoh. Ataupun di antara step graph ni. Macam saya kata tadi. Selang-selang. Mungkin setiap bulan ada bulan yang. Bulan yang satu lagi tu bukan satu bulan ni. Satu setengah bulan. Dia direct sikit dia punya payment. Duit nak masuk lambat. Jadi kita akan nampak implikasi kepada uh, Graf ni. Begitu juga tadi kita kata tadi uh, Contohnya kalau profit kita tinggi. Kalau profit kita tinggi maksudnya graf kita dia akan duduk tinggi. Ha, mungkin macam ni graf dia. Jadi jurang dia akan jadi kurang. Begitu juga dengan contract value. Kalau contract value dia akan kena mengena dengan payment lah. Okay. Kemudian apa lagi yang sebelum ni retention fund ini dia. Retention fund ni lebih kurang 5% of value of contract value. Contract value ataupun akan ditolak daripada payment from client. 5%. Apakah retention fund dulu saya ada sebut dalam kontrak hari itu, retention fund ni ialah satu jumlah uh, potongan ataupun uh, potongan duit. Okay, duit kontraktor dipotong ataupun di hold. Di hold, H-O-L-D. Dipegang oleh klien. Okay, 5% sepanjang tempoh projek. Ataupun kadang-kadang dia ada dia punya maksimum dia. Uh, mungkin tak tak mungkin tak semua sepanjang tempoh projek mungkin sampai certain amount saja dia boleh jadi juga uh, apa kegunaan duit ni duit ni digun boleh digunakan dalam isu defect liability period kita ingat hari tu defect liability period ni kontraktor uh, dah habis dah projek dia pun dah balik ke tempat dia dah dia tak duduk dekat site tersebut tetapi projek tersebut masih lagi dalam tempoh defect liability period Ya, maksudnya kontraktor tu kena uh, uh, dia orang yang duduk dekat bangunan tu boleh komplain apa-apa kerosakan kepada struktur bangunan. Jadi kontraktor by right menjadi tanggungjawab dia untuk repair. Tapi dia pun dah tak ada kat situ dah. Ah ha, jadi kita hold duit dia supaya dia boleh datang repair ataupun kalau dia tak datang, klien boleh arahkan kontraktor lain dan gunakan duit yang retention fund dari. Nah, itu tujuan dia. Dan duit ni, duit ni, duit belong to contractor, bukan klien punya. Klien cuma hold saja. Dan duit yang dipotong-potong dalam setiap bayaran kepada contractor tersebut akan dikembalikan balik. Biasanya dikembalikan di hujung uh, final account. Mungkin dia akan dikembalikan sebahagian uh, selepas projek siap, sebahagian saja. Manakala sebahagian lagi akan dikembalikan kemudian. Okay. Ha, jadi nampak tak? Kontraktor sebenarnya, bila dia buat projek, duit dia tu akan banyak being hold uh, dalam projek account. Dia belum lagi boleh cash dia punya duit. Bila dia dah habis projek ni, account muktamad ni sajalah. Barulah duit-duit apa yang tertunggak tu oleh klien akan dikembalikan pada klien. Okay kat situlah kadang-kadang baru dia nampak profit dia. Manakala yang sebelum tu profit pun tak nampak lagi. Okey, lepas tu sebelum apa lagi? Itu contoh retention fund dan retention fund ni akan mempengaruhi pengiraan. Pengiraan uh, cash requirement kita. Sebab apa? Dia akan mempengaruhi graf yang mana? Graf yang ini. Payment daripada klien ni dia akan jadi lebih rendah sekiranya ada retention fund. Uh, rendah pula dah. Sebab apa? Client hold the money. Mungkin client akan releasekan dekat sini dan dekat sini. Barulah graf ni dia akan naik sikit lah. Ha, macam tu lah kan. Jadi graf ni bukan dia straight line eh. Tapi saja je kita draw. Dia akan ada naik turun tu kerana bergantung kepada actual duit yang masuk. Okay. Itu ialah dia punya uh, retention fund. Term of payment ni term of payment to supplier. Okay. bila kita kata cash out, dekat sinilah di mana kontraktor tadi bayar pada supplier. Sekiranya kontraktor tu mendapat kemudahan kredit, maksudnya kontraktor tu tak bayar lagi pada si, kita panggil apa tu, supplier. Hold dulu. Kadang-kadang kredit ni dibagi dalam bentuk 2 bulan, 3 bulan baru bayar. Biasalah kalau supplier nak Dapatkan kontrak daripada kontraktor tersebut. Dia kena bagi macam-macam lah. Dia punya kita panggil insentif. Salah satu dia ialah kredit facility kepada kontraktor. Jadi kontraktor bila tengok ada kemudahan hutang tadi, dia happy lah. Jadi dia tak perlu bayar pada si supplier. Bila tak bayar tak bayar pada supplier immediately maksudnya dia punya graf ni dia mungkin akan boleh jadi rendah. Nampak tak? Rendah. Bila jadi rendah, jurang ni dia akan dikurangkan. Nah, itu yang kontrak nak. Okay. Seboleh-bolehnya whatever cara lah. Kenapa graf tadi rendah? Sebab dia ada cash, extra cash dalam dia punya account yang dia boleh guna. Sebab dia tak bayar, tak perlu bayar pada si supplier lagi. Kemudian pun kena bayar juga. Tapi having cash uh, bagus okay? macam contoh sekarang ni kan kita ada isu covid moratorium apa benda nama dia tu jadi maksudnya selama 6 bulan ni siapa yang berhutang dengan bank pinjaman kenderaan ke rumah ke tak perlu bayar selama 6 bulan Okay? jadi kita akan ada extra cash nah, itu yang itu yang, yang bagusnya kita boleh roll the money ataupun gunalah untuk apa-apa kemudahan. Tetapi oleh kerana kita tak bayar 6 bulan tu kita tak bayar. Tapi nanti kita punya kontrak akan di extendkan lagi. Lagi lama sikit lah 6 bulan. Nah, jadi itu kita kena cari duit kemudian lah. Untuk bayarkan yang 6 bulan yang uh, moratorium tadi lah. Contoh. It's the same thing. Front end loading. Apa itu front end loading? Okey, ini ada kena-mengena dengan unit rate. Unit rate. Okey, kalau kita lihat graf tadi. Graf yang ni. Ini maksudnya, graf kita panggil uh, cost. Okey, cost contractor. Bila contractor tu uh, calculate dia punya cost, setiap item yang dia buat kerja daripada mula projek sampai habis, dia akan letakkan profit margin. Dan setiap item tersebut, profit margin dia, dia punya percentage tak sama. Ada yang tinggi, ada yang rendah, ada yang kadang-kadang mungkin tak balik modal. Kadang-kadang just balik modal. Biasalah macam tu. Kita kita mungkin boleh imagine macam supermarket. Ion kan. Bila kita pergi beli ke Ion, dia ada macam berat, beribu barang kat situ semua barang-barang tu profit margin kepada Ion tak sama. Ada yang barang tu untung lebih, ada yang kurang, ada yang sebagainya. Sama juga dengan construction. Bila kita buat kerja, kontraktor buat kerja, tak semua item dia keuntungan dia sama. Ha, okay. Jadi itu kerja QS. QS ni dia pandailah untuk adjust yang mana item nak bagi profit margin tinggi, rendah dan sebagainya. Itu kerja dia lah. Kita civil engineer ni jaranglah terlibat dengan benda tu. Jadi, macam saya kata tadi, apa itu front end loading? Front end loading tu maksudnya kita load profit banyak-banyak dekat aktiviti permulaan. Kalau kita load banyak, nanti kita punya income ni akan jadi tinggi. Kat sini ya, dia jadi tinggi graf ni itu yang kita nak tetapi a uh, klien tak sukalah sebab dia nak kena bayar duit banyak di peringkat awal tapi kontraktor tu suka. Nah, jadi kalau kita plot S curve kalau kita punya front end loading tadi dia profit tinggi dia akan jadi mengelembung di di awal-awal uh, S curve tadi. Okey sebenarnya itu tujuan kita untuk sebagai kontraktor baguslah. Sebab kita nak modal persingan. Okey, jadi kalau misalnya kita buat begitu, kalau dia tak tak terlalu obvious, contohnya untuk kerja-kerja awal-awal lah, substructure semua kita loadkan profit yang tinggi, maksimum 30%. Manakala yang hujung-hujung tu kita kurang-kurangkan. Ha, jadi uh, hopefully kalau klien tak query kan sebagainya, tak apalah kita boleh gunakan duit tu untuk role Untuk aktiviti-aktiviti yang kemudian Itu contohnya lah eh Jadi bagaimana front end loading boleh membantu Cash flow contractor tadi lah Lepas tu overpayment Overpayment ni maksudnya Macam mana kita nak dapat overpayment Kita tengok graf Graph payment ni adalah graph yang step graph ni Ni asal kita nak dapat extra Contoh macam tu lah ni extra. Macam mana kita nak dapat extra? Kita boleh dapat extra kalau kita claim extra. Memang boleh. Sebab semua claim tu akan di-evaluate oleh klien ataupun wakil klien. Dan kadang-kadang bila projek tu tengah ongoing, orang tak sempat dah nak check semua bagai. Dia check sikit-sikit, okey lah dia akan bayar. Dan mungkin kemungkinan dia akan bayar lebih bila dia bayar lebih, uh, dia tak jadi masalah pun. Sebab bukanlah maksudnya kata kelas setiap bulan dia bayar lebih, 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 lebih. Akhir sekali total-total jadi lebih. No, no. Bukan macam tu. Semuanya nanti, whatever it is, dia akan sama dengan contract value pun. Uh, dia tak akan bayar saja-saja lebih macam tu. Cuma, dia akan ada bulan ini terlebih, bulan depan kurang. Dia biasalah. Sebab projek tu 2 tahun, jadi dia tak payah nak kecoh-kecoh uh, Nak sama ratakan Ataupun to be exact Setiap bulan Dia boleh je bayar lebih Nanti bulan depan dia adjust lah bulan sebelum, uh, sebelum habis projek pun dia boleh adjust uh, Jadi Kalau Ada possibility macam tu Kadang-kadang kontraktor -kadang pun buat macam tu pun Untuk membantu dia lah Jadi klien pun Mungkin tak tak check sangat kadang-kadang benda detail-detail ni tak perlulah nak check dia release the payment okay lah jadi dia membantu kontraktor itu maksudnya subcontracting the work subcontracting the work ni maksudnya kontraktor sub contract sebahagian daripada kerja apa yang bagusnya kepada kontraktor ha, yang bagusnya kontraktor boleh melewatkan bayaran kepada subcon Sekiranya, katakanlah di antara klien dengan kontraktor pun kontra Klien lewatkan 1-2 bulan Jadi di antara kontraktor dengan subcon Dia boleh juga gunakan konsep yang sama Sebab sekarang ni Apabila dia jadi kontraktor maincon Subcontractor ni sekarang ni dah jadi macam bekerja dengan dia Jadi Maincon tadi dah jadi klien kepada subcon Dia pula jadi toke Nah, sebab itu je sistem dia. Sebab dia yang bayar. Jadi dia boleh lambatkan bayaran. Bila lambatkan bayaran, dia ada duit extra cash. Jadi dia boleh membantu dia untuk roll. Itu tujuan dia. Dan last sekali, advance payment. Okay, saya dah sebut sebelum tu. Advance payment ni, dia ialah payment yang diamalkan dalam kerajaan. Swasta ni dia tak amalkan advance payment. Apa maksud advance payment? Maksudnya advance payment ni bayaran pendahuluan untuk membantu kredit uh, kontraktor lah. Dan bilakah advance payment ni akan dibayar? Dia akan dibayar biasanya di awal projek. Jadi maksudnya apa? Ini dia. Di awal projek ni kontraktor akan start ni awal-awal dia dah dapat payment. Katakanlah dia dapat payment macam ni itu dia punya angka dia. Jadi, untuk bulan yang pertama ni nampak tak dia punya graf dia. Step graf dia macam ni. Untuk bulan kedua, dia akan dapat payment berdasarkan kerja dia lagi. Jadi graf dia akan menaik tinggi. Nampak tak? Akhirnya nanti dia punya kemungkinan besar dia tak ada jurang. Dia tak perlukan cash pun. Sama juga dalam kes senario yang ini. Kata kalau kita ambil yang ini. Contohnya, bulan pertama dia dah dapat uh, kita panggil apa? Advance payment. Jadi graf dia, dia akan jadi macam ni. Lepas tu, bulan yang seterusnya dia akan dapat bayaran lagi. Nampak tak? Jadi dia punya jurang tu dah jadi semakin berkurangan. That is the intention of advance payment. Yang biasanya dia dibayar di awal bulan Okay. Dan oleh kerana benda ni semua kumulatif, kata kalau bulan pertama kontraktor dapat RM500,000, bulan kedua pun angka dia masih lagi RM500,000 lah sebab kumulatif. Bulan ketiga pun RM500,000. Kemudian bulan ketiga mungkin dapat pula bayaran yang uh, yang kita dah buat kerja bulan satu tadi, RM500,000, uh, dah jadi RM1,000,000. Uh, jadi bila kita plot graf, kemungkinan dia punya jurang tadi Uh, berkurang atau mungkin tak ada langsung. That is the intention. Kenapa advance payment tu diwujudkan dalam sistem kerajaan untuk membantu kontraktor? Tetapi uh, oleh kerana advance payment ni ialah duit yang didahulukan oleh klien, duit yang didahulukan akan diambil balik, uh, akan diambil balik oleh klien bila pula klien akan ambil balik? Biasanya klien tak akan ambil sekaligus. Dia akan ambil secara beberapa bulan dan setiap bulan tu dia akan tolak, katakanlah 10% ke. Setiap bulan dia akan tolak daripada payment yang dia buat kepada kontraktor berdasarkan kerja, dia akan tolak lagi 10%. 10%, 10%, 10 secara 10 bulan. Jadi akhir sekali habislah. Dia punya amount yang bersamaan dengan advance payment yang dibayar kepada kontraktor dahulu. Nah, itu cara dia. Jadi kontraktor jangan happy sangat dengan gerah ni. Gerah ni mungkin di awal bulan okey cantik, tetapi bila sampai ke bulan-bulan tertentu, payment dia akan jadi kurang sebab dia nak dia nak kena tolak untuk yang advance payment tadi. Seram, selama beberapa bulan. Ha, jadi gerah ni nanti dia akan jadi Bentuk uh, akan ada Naik turun ni uh, Sebab tu macam yang Syahmi sebut tadi uh, Actual Ya betul Berdasarkan actual payment Nanti kita akan nampak Dia punya nilai-nilai yang kita nak plot tadi Mungkin akan berubah kerana kita Nak mengambil kira uh, Duit yang masuk uh, Kemudian uh, Duit yang kena tolak Ataupun uh, kita klaim tadi mungkin Kita anggarkan sekian-sekian banyak tetapi mungkin tak dapat seperti mana yang kita nak Itu belum tolak lagi retention fund lagi uh, Retention fund pun akan mengurangkan Kita punya uh, Payment yang kita dapat daripada klien Tapi retention fund ni diamalkan dalam Projek swasta Sahaja Kerajaan saya rasa tak ada kot Okay kalau tak silap saya tak ada sebab kerajaan letakkan retention fund. Lepas tu ada advance payment tolak lagi. Jadi uh, dia akan jadi banyak kurang lah kontraktor tu untuk bayaran setiap bulan dia. tu isu dia. Okay. Sekarang ni kita nak lihat calculation. Okay. So yang slide yang ini uh, kita hold dulu. Kita nak pergi kepada yang mudah sikit. Okay. Katakanlah yang ini. Alright. So, kita pause. Okay. Jadi, dalam soalan final exam ni, dia sebut kita nak buat apa ni? Box culvert. Okay. Box culvert. Uh, untuk satu projek, dia bagi dia punya, dalam kamu punya tu dalam bahasa Inggeris, senarai aktiviti. Kemudian dia punya... Uh, harga kontrak ni dipanggil value ni kita panggil value ni kita panggil cost okey satu lagi perkara bila kita nak buat uh, assignment cash flow ni kita mesti ada dua nilai yang kita perlu uh, ada dalam dalam calculation ataupun dalam soalan satu nilai nilai ni kita panggil value satu lagi cost Dua nilai ni mesti diberi ataupun diberi salah satu Kita boleh calculate Okay, macam mana diberi salah satu tu? Kita ingat lah, ha? value Value equal to cost plus profit Kadang-kadang dibaginya cost dengan profit Jadi kita boleh cari value Kadang-kadang dibaginya value dengan profit For sure lah kita boleh cari cost kita boleh tolak lah sebab cost ni dia punya angka yang lebih sepatutnya lebih rendah daripada value sebab value tu ialah cost plus profit. Okay, jadi di dalam example kita ni value telah pun dibagi, cost telah pun dibagi senang jadi dua dua, dua dua dah ada. Tetapi dalam final final exam kita sekarang ni biasanya kita akan bagi konsep sama ada cost dengan profit ataupun value dengan profit. Ha, lepas tu barulah dia akan tanya Kalau misalnya dia bagi value dengan profit Biasanya soalan yang Nombor satu, yang pertama sekali Mesti dia nak, dia tanya What is the total cost for the project Jadi itu sebenarnya Nak calculate dia mudah aja. Sebab berdasarkan formula ni, once you Kamu dah tahu total value dia berapa Tolak balik percentage profit Dan akan dapat cost lah Ataupun dia wise besar, dia ada way around lah eh. Okay, so itu dia punya formula dia yang memang kita akan guna banyak kali. Formula simple je, value equal to cost plus profit. Okay, then perkara yang kedua, kita nak kena tahu apakah syarat-syarat yang disebut di dalam kontrak. Okay, syarat yang disebut di dalam kontrak. Contohnya, di dalam kat sini simple je, dia kata pembayaran. Maksudnya pembayaran ni lah payment Payment oleh klien eh? uh, Akan diberi tepat 2 bulan uh, Tepat 2 bulan Jadi bila tepat 2 bulan tu maksudnya Bilakah kontraktor akan dapat first payment uh, Itu penting eh, untuk kita baca statement ni kerana Kita bila kita buat calculation dalam table First payment kita uh, Contohnya macam gerah tadilah kita tak buat dalam bentuk graf. Uh, tak apa lah, sebab kita nak angka tadi. Ha, ini dia. First payment ni kita nak letak bulan berapa. <coughs> kalau kita salah kita salah letak, maksudnya calculation kita pun akan salah. Jadi benda tu nak kena tahu dia punya statement tadi. Kemudian apa lagi dalam statement? Nampak gayanya tak ada apa. Biasanya kalau dalam zaman sekarang ni punya final exam, kita akan sebut tentang advance payment, retention fund, lepas tu pula ni bayaran ni, first payment ni bila dia akan start dan sebagainya. Butiran-butiran tu akan mempengaruhi nilai payment yang kita akan letakkan dalam table ataupun dalam graph tadi. Jadi, akhir sekali nanti kita akan dapat cash requirement yang berlainan lah sebab dia punya syarat-syarat dia lain. Okay. Jadi sekarang ni kita nak kira maximum cash required for the project. Okay, inilah data yang dibagi. Dibagi data list of activity, value dengan cost. Kalau kamu tengok sini, value sepatutnya macam saya kata tadi lebih tinggi daripada cost. Kerana apa? Perbezaan di antara value dengan cost ialah profit. Itu ialah clear cut. Tapi ini kalau kita lihat dalam konteks project, tak semestinya semua aktiviti itu kita akan make profit. Itu nat nat natural lah. Contohnya, kita tengok. Eh? Ha? Ini. Untuk aktiviti ni, dia punya value ialah RM70,000. Manakala cost ialah RM75,000. Jadi mak maksudnya dia is not making money untuk aktiviti ini. Satu tu je. Lepas tu satu lagi. Uh, satu lagi aktiviti yang ni pun sama juga. 60 ribu ni, ni 68 ,000. lebih besar. Kemudian apa lagi? Uh, yang lain semua make money eh. Okay, ada dua yang tak make money. Jadi itu biasalah. Tak kisahlah sebab overall still make money. Kalau kita campur semua value ni, Dari atas ke bawah, kita akan dapat total kat sini dia akan lebih daripada cost. Ha, itu picture dia macam tu. Sepatutnya cost akan lebih rendah daripada value. Okey. Dan lepas tu pula dia akan bagi contohnya dalam exam ni dia bagi tarikh. Kenapa dia bagi tarikh? Kerana dia nak bagi tahu kepada kita aktiviti itu berlangsung berapa lama. Bila aktiviti tu langsung berlangsung berpanama, nanti kita akan tahu. Okay, kita akan tahu. Uh, contohnya kita akan tahu dia punya bar chart tu. Kerana apa? Di dalam cash flow kita mesti nak kena draw bar chart Kalau tidak kita tak boleh nak kalkulasi. Uh, itu dia punya idea dia. Jadi sekarang ni dia dah bagi dalam bentuk date. Uh, bukan apa sebenarnya dia nak dia nak bagi tahu kita baca untuk aktiviti ni berlangsung berapa lama. Contohnya 1 Mei, 1 Mei hingga 31 Mei maksudnya satu bulan lah. Yang ni pertengahan Mei sampai pertengahan ini. Uh, jadi dia bukan satu bulan penuh lah untuk aktiviti tu permulaan dia sampailah hujung. Okay. So berdasarkan angka tersebut, uh, ni kita kita nak start nak buat ok, kita nak start buat kita akan buat uh, row and column okay? dan kita boleh buat dalam excel lah. kita boleh buat dalam excel lebih mudah jadi kita senarai connectivity macam tadi, sama berdasarkan soalan kita letak dulu harga dia berapa, value lah ni value ni cost value dengan cost lepas tu the bulan-bulan tadi dan dia punya bajet ini dia. Nampak tak bajet tadi mengikut tarikh-tarikh yang telah pun disebut dalam soalan. Okey, first thing first. Kalau mengikut step yang ada empat step yang saya sebut tadi, step yang pertama kita nak dapatkan cost distribution. Step yang kedua ialah tentang payment dengan expenses. Okey, kalau kita ikut step pertama, kita nak dapatkan cost Okey, cost eh. Ha, ni cost dekat sini di row paling bawah sekali. Kemudian value. Value ni duduk row yang di atas sikit. Okey, jadi tak kisahlah kita boleh uh, calculate dua-dua sebab dua-dua pun kita perlukan angka ni. Okey, untuk value, monthly value. Ini monthly eh. Monthly. Okey, kita lihat bulan Mei. Bulan Mei kita lihat apa kebar yang aktiviti berlangsung. Nampak gayanya kerja excavation dan kerja piling. Excavation akan berlangsung selama satu bulan dan kalau untuk uh, kita panggil value kita akan gunakan angka 17 ni. Ini 17. Ini ialah angka dia punya aktiviti ni 17,000. Manakala untuk bulan Mei untuk aktiviti piling pula, dia akan berlangsung separuh bulan. Ini, separuh bulan sahaja. Dan kalau separuh bulan ni, kata kalau kita dah tahu, total cost ialah RM80,000. Kita boleh bahagikan sama banyak lah. Dengan sebenarnya yang ni kan, kalau kita tengok yang ni, ini dia ialah kita boleh bahagikan kepada contoh eh, ada empat bahagian. Ini 1 per 1 4, 1 per 4, 1 per 4 dan juga 1 per 4. Daripada total uh, kos tadi. Jadi kalau kita nak tahu dia punya kos untuk yang ini saja, maksudnya 1 per 4 kali dengan 80. Dapatlah 20 ribu. Okay. Jadi 20 ribu campur dengan 17, dapatlah 37. 37 inilah dia okay, 37 ribu nilai kerja untuk bulan Mei. Itu maksudnya. Okay, di hujung bulan Mei. ya eh? Di hujung bulan Mei. Okay, bulan Jun pula. Bulan Jun. Apakah nilai kerja untuk bulan Jun? Okay, kalau kita tengok bulan Jun, hanya ada satu aktiviti ini saja. Aktiviti ini berlangsung satu bulan, full. Uh, dia ada dua perempat tu, satu perempat campur dengan satu perempat lagi, maksudnya dua perempat. Jadi kalau 2/4 daripada total uh, baca tadi itu maksudnya kali dengan 80000 80000 tu keseluruhan dapatlah 40000 inilah yang pergi kepada yang ni. Okay, Jadi kita buat uh, untuk nilai untuk value ni kita gunakan angka ni value ni dan ikut bar dia dan portion of the bar uh, campurlah semua bar macam contohnya August Uh, August ni ada sebahagian uh, kita panggil parket, sebahagian dia punya wall, uh. wall of the culvert tadi, yang ni. Jadi kita ambil lah dia punya proportion dia, kita dah tahu Baca tu panjang mana. Okay, kita bahagikan sama rata tadi, kita dapat contoh 55,000 dan sebagainya. Jadi kita dah dapat ni monthly value. Dan kalau kita campur semua monthly value ni, 37 campur 40 campur 60 campur 90, kita akan dapat 332. 332 ni sebenarnya kalau kita campur vertical column value pun dapat 332. Ah ha, ini maksudnya kita dah buat uh, calculation yang betul lah. Kadang-kadang campur-campur dia jadi lain. Maksudnya ada something missing. Okay. Alright, itu untuk value. Bagaimana pula dengan cost? Okay, cos dia. Jadi cos, angka cos ni pun dah ada. Kita guna bacaan yang sama. Cuma kita nak fill in untuk monthly cos. Yang row yang terakhir. Okay, kita tengok ni. Sama juga 15. Kita ambil 15. ya. Tadi 17, ni sekarang 15. Dan ini sama juga 1 per 4. 1 per 4 daripada 70. Okay. Campur dengan 15 patutnya dapat 3 .2. 3 .2. 5 Ni yang kita dapat yang dekat sini. Untuk kos. Jadi macam saya kata tadi, kos patutnya lebih kecil daripada value. Dia tak sama. Okay. Dan kita buat benda yang sama. Repeat balik tetapi kita gunakan angka kos ni. Kos, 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 kos. Dan kita dapatlah 32, 35 setiap bulan ni sampai habis. Dan kalau ini kita campur semua, kita akan dapat 307. Dan bila kita campur secara vertical pun, kita akan dapat 307. Okey. Apabila kau, kita dah dapat 332, 3307 ni, ini yang saya kata tadi. Biasanya dalam final exam, dia akan tanya satu soalan bonus. Soalan bonus ni sebenarnya tak perlu buat calculation sampai macam ni. Kamu boleh berdasarkan data yang diberi dan soalan tu kamu boleh immediately calculate. As simple as that. Tapi nak tunjukkan lah kat sini. Okay, biasanya dia akan tanya profit. Projek ni profit dia berapa? Jadi kita guna value sama dengan cost plus profit. Formula yang sama. Value 332. Cost 307 tolak profit. Jadi profit dia berapa? Ha, jadi kita dah boleh tahulah. Profit ialah 332 tolak 307. Profit equal to 25,000. 25,000 K unit dia. Tetapi, kadang-kadang di dalam final exam, dia tidak tanya amount. Kalau dia tanya amount, 25,000 okeylah selesai masalah. Dia tanya profit margin. M A R G I N. Oh, profit margin pula dah. Okey. Kalau profit margin ni maksudnya dalam bentuk percentage. Persen. Okey, bila dah persen, macam mana ni? Kita dah dapat 25,000. Kita nak jadikan dia peratus persen. Okey. Jadi nak bagi dengan apa? Is it nak bagi dengan 332 ataupun boleh tak bahagi dengan 307? Ha, dia ada dua possibility. Okay. Jadi sebenarnya dua-dua pun dia ada isu perception lah. Kalau kontraktor, kontraktor akan melihat dalam konteks cost. Sebab kontraktor biasanya calculate cost dulu. Manakala klien pula dia lihat daripada segi contract value tersebut. Jadi kalau nak mudah, nanti kita akan 25,000 ni bahagi dengan 307. Kita akan dapat persen. Persen ni kita akan namakan persen of cost. Manakala kalau kita bahagi dengan 3.32, kita juga akan dapat persen yang lebih kecil. Itu kita akan namakan persen of value. Sebab tu di dalam final exam, bila kamu lihat soalan dia, dia akan sebut profit. Profit tu persen of value or persen of cost. Ha, jadi kamu kena-kena lihat benda tu lah. Okay ni dah habis data dia next okey sambungan dia punya calculation okey sebab calculation dia sebenarnya jawapan dia duduk di row yang terakhir sekali ha, tapi nak sampai row yang terakhir tu separuh mati ha biasanya kalau kamu dah dah praktis cash flow ni dah buat dalam tugasan yang saya bagi nanti kamu akan dapat idea dia lah jadi dia akan jadi cepat je Uh, mungkin mula-mula ni nak susun-susun dia punya angka-angka ni dia akan akan berserabut sikit lah. Okey, pertama sekali kita dah uh, dapat yang ni dan kita sambung je. Kalau kita gunakan kertas ke Excel ke kita boleh sambung dia punya row dengan mudah lah eh. Kita guna kertas yang besar sikit kita boleh just simply uh, add the row. Okey, nilai bulanan Ni kita panggil monthly value. Okay. Monthly value. Tadi kita dah sebut, kita dapat 37, 40, 60, 55 dan sebagainya. Okay. Sekarang ni, inilah angka dia, 37. Wait a second. 37, 40, 60 dan sebagainya ni kita dah dapat tadi. Lepas tu, kita convert dia kepada kumulatif. Kumulatif. Value. Dan nampak tak? Kita akan buat dia di hujung bulan. Jadi saya put the value di hujung bulan. Okay. 37 yang ni. Lepas tu 37 campur ini Dapat value ni. bulan yang Jun. Bulan Julai. 77 campur value ni. Dapat yang ini ini campur ini dapat value ini ini campur ini dapat value ini gitulah seterusnya kumulatif okey campur ini dan akhir sekali sama dengan ini ialah kita punya kumulatif value sama dengan yang kita punya table yang mula-mula tadi 332 okey then bayaran kemajuan. Kemajuan ni kita panggil payment. okay, payment receive atau payment made by the client. Okay, kita tengok ah. Bulan pertama kosong. Ni ada kosong ni tertinggal. Katakanlah bulan pertama kosong sebab kita baru buat kerja. Dan bila kita buat kerja, kita akan submit claim. Ha, bulan pertama kita dah hujung bulan pertama kita akan submit claim lepas tu bilakah dibayar dibayar 2 bulan ini daripada soalan tadi tuman nampak tak dia akan duduk di bulan yang Julai bulan kedua sebab apa inilah bulan pertama tak ada bayaran bulan kedua dia akan dibayar exactly tuman ni di hujung bulan semua bayaran dianggap di hujung bulan dan selepas kita dah letak angka 37 angka ini, ini, ini dan seterusnya semua sebenarnya kita copy daripada sini ha, sebab tu kalau kita guna excel kita just simply copy paste the whole angka tadi letakkan di yang ini sebab kita assume Uh, apa yang kita claim akan dibayar berdasarkan amount tersebut. Uh, as simple. Sebab tu tadi kita kata tadi kita buat uh, cash requirement ni kita boleh buat di awal project. Itu kita panggil projection. Okay. Kita belum start project lagi, kita dah boleh buat anggaran. Okay. Then, jadi row nombor satu dengan nombor tiga, ini semua saya susun uh, guna untuk value. Dan mungkin row ni akan bertambah lagi sebab kita mesti ingat payment ada benda-benda yang kita nak kena tolak ataupun add. Contoh sekiranya ada advance payment ataupun kita nak kena tolak sekiranya ada retention fund. Okay, yang ni semua akan ada dalam satu lagi example. Okay, now we go into the cost kos bulanan. Okey, kos bulanan ialah expense. Ni ialah mandi kos. Angka ini semua datang daripada yang kita calculate sebelum ni. Jadi ini. 32, 35 dan sebagainya, kita copy balik dan diduduk dekat sini. Secara bulanan. Lepas tu kita buat kumulatif. Sebab apa kumulatif? Sebab semua pengiraan mesti akhirnya kumulatif. Kita, kita tak boleh campur kumulatif and monthly. Dia, dia akan jadi lain. Semua kita kena convert kepada kumulatif. Contohnya value kumulatif, payment pun kumulatif. Sekarang ni monthly cost juga akan jadi kumulatif. Okay. 32. Datang pada sini. 32 campur 35 jadi 67 ini campur ini jadi 121 dan sebagainya lah sama macam kita buat yang value sebelum ni tetapi ada uh, tapi dia uh, tetapi isu dia apa ni dia, bulan pertama kita kita tak shift ataupun kita assume cost tu dia akan incur immediately. Incur immediately maksudnya bila kita start project cost tu akan uh, secara kumulatif akan sentiasa ada yang kontraktor tu perlu bayar. Jadi dia dia tak boleh tolak ke bulan yang depan-depan sebagainya sebab cost ni dia yang belanja. Jadi kita assume cost dia akan start daripada bulan pertama sama seperti mana dengan contoh graf ni. Nampak tak? Graf ni tadi, cost dia start pada bulan pertama. Ini ialah graf cost. Okay. cumulative cost, dia kita tak anjakkan. Yang kita anjakkan ialah yang step curve ni. Step curve ni menandakan payment. buat payment ni memanglah dia tak akan dapat first month. Okay, now. Okay, jadi remember untuk cost, tu saya kata cost very simple. Whatever yang kamu calculate, cuma kita kena letakkan dia dalam bentuk kumulatif start pada bulan, bulan pertama sampai sampailah uh, akhirnya. Kenapa kita letak, saya letakkan value-value ni kerana projek dia belum habis. Pengiraan dia dia akan ada baki dia. Jadi kita just simply copy je. Nanti bila kita uh, buat formula tolak-tolak, dia akan sama balik dengan original value. Okey, kemudian uh, row nombor 6. Okey, row nombor 6 ni saya tak nak cover. Kita abaikan. Okey. Sebab nanti kalau kita cover nanti dia jadi pening. Kerana itu tidak ditanya di dalam exam dan sebagainya. Okey, jadi itu hanya untuk tujuan uh, nak tahu saja. Yang saya nak pergi ialah row nombor 7 ni. Cash requirement. Okay. Cash requirement. Apa dia punya formula dia? Formula dia ada ditulis kat bawah ni. Cash out minus cash in. Dia mesti bulan-bulan yang sebelumnya. Okay. Kalau tidak, dia tak akan jadi sama. Okay. Kita tengok contoh lah. Eh. 32.5 ni. Value yang pertama ni. Daripada mana dia dapat? Okay. Cash out. Terpadam sikit dia punya ni Kita kena ambil yang kumulatif Kumulatif ni row nombor 5 Okay, lagi satu Payment, ha, payment row ni Okay Jadi Kita ambil row nombor 3 ni ya ha. Ni kosong-kosong Okay Cash out, cash out ni ialah row Row nombor 5 Row nombor 5 yang ni katakanlah 32.5 32.5 tolak okey saya pandang dulu susah okey this one okey ini dia punya cost ni ialah cash out bagaimana pula dengan cash in cash in tu maksud payment okey kalau kita lihat bulan Mei dia punya cost ialah 32 mana dia punya dia punya payment dia kosong tapi bukan kosong ini ni kosong ni bulan sebelum kita jangan tolak yang bulan kosong yang bulan, kebetulan kosong juga sebenarnya kita kena tolak yang sebelum ini dia ah, baru betul kebetulan kosong juga jadi dia dapat angka yang sama 32.5 tolak kosong jadilah 32 okey kita tengok angka yang kedua 67.5 dia datang dari mana Okay, yang ni, 67.5 okay, Naik ke atas Bulan yang sama Tetapi kita lencongkan, kita ambil angka ni Kebetulan kosong juga Jadi 67.5 Tolak kosong, jadi dapatlah 67 Then, next Haa, ni pula Bulan ke bulan Julai 121.7 Dia dapat bermana? mana? Okay, dia daripada angka ni, 121.7 Kita naik ke atas kita tak tolak dengan 37 eh. Tapi kita tolak dengan lencong ni sebelum ni. Sebelum bulan Julai ialah bulan Jun. Kosong juga. Jadi 121 tolak kosong. Itulah dapat jawapan ni. Bulan Ogos baru nampak. Bulan Ogos yang ni. 177.5 pulang 5. Dia naik ke atas. Kita jangan tolak dengan 77. Kita tolak 37. Then only kita dapat yang ni. Kemudian bulan yang September 249. Kita akan tolak 77. Ah, ini dia. Baru dapat angka yang ini. Lepas tu bulan apa lagi? Um, bulan ni 291 tolak yang ini. Dapat angka yang ini. Yang ini tolak yang ini dapat angka ini. Ini tolak ini. Dapatlah angka ini. Dan 307. Tolak yang ini. Then. Kita akan dapat yang ini. Sepatutnya lah. Okay. Jadi. Di dalam. Kalau kita nak buat full calculation. Kita akan buat macam ni lah. Kita dapat the whole table. Ni. Dalam kamu punya. Kita panggil apa. Assignment dan sebagainya. Kamu buat full calculation. Tetapi di dalam final exam kalau kamu cerdik dalam final exam kan a b c d ada selection sekiranya dalam selection tersebut dia hanya ada bulan September Oktober maksudnya kamu hanya perlu buat calculation bulan tersebut sajalah yang lain tak perlu sebab jawapan dia mesti dalam range a b c d tu ha. orang dia sampai dia kalkulik habis, penat, tak cukup masa. Okay, jadi dalam banyak-banyak ni, for sure nampak tak? Ada satu yang paling tinggi. 172. Jadi inilah jawapan dia, 172 ribu. Eh? Dan bilakah dia berlaku, dia biasanya soalan ni dia akan ada dua soalan. Satu amount dan satu lagi berlaku when. When tu kita tengok balik, dia akan berlaku pada September. Alright, jadi ada Dekat sini easily kamu dah boleh jawab tiga uh, soalan. Tinggal lagi satu lagi soalan. Anak exam biasanya dia akan ada satu lagi soalan. Uh, payment receive pada bulan-bulan tertentu. Okay, pada bulan-bulan tertentu sahaja. Okay. Jadi nanti kita lihat pada contoh final exam mana. Ha, ini contoh. Kalau kita lihat contoh, kalau kita ni dalam bentuk table. Kalau kita plot graph, which is not necessary, graph is not necessary, just nak tunjukkan tadi apa yang kita belajar. Okay, ni ialah row untuk cash ni, cash out, row nombor lima. Row nombor lima tadi, kalau kita plot graph, kita akan dapat uh, ni, smooth s curve macam ni. Yang ini pula ialah row nombor tiga, payment ataupun cash in. Nampak tak? Bulan uh, Mei tak ada bayaran kosong. Ni pun tak ada bayaran. Dan dua bulan ni two months di mana yang disebut di dalam statement baru ada bayaran. Okay, jadi kita plot. Dan maximum cash flow. Maximum cash tu dia punya definition ya. Kalau kita tengok contoh bulan September. Eh. Ni Mei, Jun, uh, sorry. Okay, May, Jun, Julai, Ogos, September. Ni September di sini lah eh. Ni bulan hujung September ni. Kalau kita tengok September ni, ni dia, dia punya line dia. Dia ambil ni value ni. Ini dia panggil cash out bulan September. Bulan yang kita nak cari. Ataupun kalau kita tak tahu lagi, kalau kita dah tahu nak cari untuk bulan-bulan tertentu saja, kita fokus pada bulan tersebut. Apakah cash out dia, value dia kita tahu Dan untuk cash in Kita jangan ambil yang cash in bulan tersebut Cash in Kita ambil bulan August Bulan August ni dia duduk di sini Ini dia, ni baru betul Kerana, kenapa kita buat macam tu? Kerana tujuan kita nak cari maximum cash Kalau saya ambil perbezaan di antara ini dengan ini Jadi dia punya cash dia tak banyak pun Sedangkan kesan yang lebih teruk lagi ialah bulan sebelum ni sebab sebelum ni dia hanya ada bayaran daripada bulan uh, August nak tunggu bulan August sampai September hujung bulan tu barulah dia dapat payment ha, jadi itulah dia punya definisi dia so cash requirement maksudnya cash out bulan yang kita cari current month tolak dengan cash in bulan sebelum Okay, itu baru betul dia punya jawapan dia. Dan bila kita plot graf nampak tak? Akhir sekali sama dengan keuntungan. Sama macam kita buat calculation ni, akhir sekali 25. 25 ni maksudnya 25,000. Inilah uh, keuntungan yang terakhir sekali. Uh, bukan yang, ini, yang ini. ni, yang ni, sorry. 25,000 ni lah profit yang kita dapat akhirnya. Jadi maksudnya projek ni cash flow dia very bad. Sampai hujung tahun uh, tahun uh, Januari barulah kita nampak duit dia. Sebab apa? Punca dia ialah dia lewat bayar di awal projek. Uh, bila dia lewat bayar di awal projek, akhir sekali dia di apa tu dia anjak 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 jadi kontraktor ada masalah. Okay, So uh, di dalam kamu punya slide tu ada saya tunjukkan contoh biasanya whatever information yang diberi mesti kita nak kena ni draw baca ini dia itu tujuan jadi dia bagi maklumat yang macam mana pun contohnya mana dia maklumat uh, ini sama ada bentuk PDM diagram ke mesti kita nak kena draw baca sebab apa kita nak tahu distribution of cost setiap bulan. Okay. Jadi kamu boleh go through. Tapi yang yang ini contoh yang ini saya cuma cuma nak kamu tengok daripada segi PDM dan juga nak draw baca ni sajalah. Sebab daripada segi calculation dia yang ni boleh pakai lah. Ini boleh pakai. Ini boleh pakai. Yang jawapan yang, yang uh, Sebab dia punya soalan tu dia tak tally dengan kita punya konsep tu Dia ada tanya interest rate dan sebagainya, kita tak tanya Okay, now kita nak pergi kepada satu contoh Rasanya contoh ni pun saya dah bagi dalam kamu punya nota dan sebagainya uh, Inilah contoh-contoh mirip kepada Final exam kita sekarang ni Okay Final exam kita semua Lebih kurang contoh yang lebih kurang sama, cuma Beza dia dekat mana? Kamu kena baca yang ni. Dia akan bagi sama ada value or cost. Dan kamu tengok table ni, ini dia. Value or cost. Itu je beza dia. Okay, jadi ada orang yang terkeliru. Sama ada dia bagi value ataupun cost. Jadi yang tu nak kena tengok betul-betul. Okay. Tam, pertama sekali dia akan bagi Nampak tak? Profit margin Dia sebut 10% of value Sebab apa? Dia bagi value Semua benda dia akan based on value Retention ha, Nampak kayaknya ada retention fund 5% Lepas tu man, man, progress payment is on monthly basis Measurement will be made at the end of each month The contractor receive payment one month later ha, Jadi kalau macam ni kita tahulah Kontraktor akan claim bulan pertama, bulan kedua akan dapat clear card, dia tak ada delay in payment Lepas tu, kontraktor akan dapat advance payment RM700,000 Bila start of the project. Dan advance payment akan dikembalikan ke, uh, kepada klien Melalui deduction Starting from end of fourth month Until end of uh, ten month Ini yang duit yang perlu dikembalikan jadi kalau kita lihat dekat sini, bila ada retention fund, maksudnya dia akan deduct daripada payment. Deduct from payment. Yang ni satu. Yang ni pula dia akan add. Add to payment. Bagus. Dia punya advance. Tetapi yang ni pula dia akan deduct balik. Deduct to payment uh, deduct from payment. Jadi semua benda ni dia akan mempengaruhi kita punya table row untuk payment. Retention is prepared 3 months selepas practical completion ataupun PC. PC ni bila projek berakhir. Dan kalau kamu tengok retention money ni dia akan dibayar 3 bulan selepas projek akhir kamu kena ikut logik lah. Dia, dia mempengaruhi tak cash requirement punya calculation. Kemungkinan besar, tak mempengaruhi. Bila tak mempengaruhi, jadi simply you don't have to bother about that lah. Duit yang akan dikembalikan tu ialah dia akan masuk kepada account contractor. Tapi, uh, lewat lagi. Dan bila lewat lagi, dia tak masuk dalam calculation jawapan kita pun. Jadi, dekat, dekat situ pun, kita dah ada uh, untung dah lah dah, dah tak perlu buat calculation jadi kena faham-faham lah dia punya uh, clue kat situ ok sekarang ni kita nak nak selesaikan masalah okey ingat ha? dia bagi value ni value jadi formula dia always value equal cost campur profit jadi maksudnya value dah dia bagi Profit pun dia dah bagi. Profit rate, uh, rate tadi Dia kata 10% daripada value Jadi kita nak kena cari cost ha, Cost. Sebenarnya kita dah boleh cari cost Dan kalau kita tengok soalan dia Dia tanya total cost. Nampak tak? Soalan yang pertama Nak jawab soalan ni, ni sebenarnya soalan bonus Tak perlu nak buat calculation macam table macam saya buat tadi bagai Senangnya berdasarkan maklumat ni saja kamu dah boleh calculate dah cost dia. Okey. Jadi apa yang kamu buat, kamu boleh campurkan semua ni, ini ni ni sebab ni value, campur semua kamu dah dapat total. Dapat value. Okey, nak cari cost, basically kita kena tolak balik. Okey, tolak uh, profit dia berapa? Sekarang ni kita nak kena kira profit dulu Tetapi untuk memudahkan kerja tadi Profit ni dibagi 10% daripada value Jadi tolak je lah nak kena tolak okay. Kalau saya rasa kalau kamu calculate uh, Total tadi Kamu kali dengan 0.9 Sebab 10% kurang Itu maksudnya balance dia 90% Itu ialah cost ha, Jadi automatically Rasanya kamu dah dapat jawapan dia. Okay. So, dia bagi predecessor. Kenapa dia bagi predecessor? Sama juga. Konsep dia sentiasa dia nak kena draw the bar chart like this. Okay. Cuma bentuk dia bagi, ini bentuk. Kita tak payah draw president diagram. Ada orang mungkin draw president diagram. Jadi dia akan mengambil masa yang lama. Tapi sebenarnya berdasarkan Relationship yang dia bagi Kamu just draw bar chart Cuma tinggal lagi mungkin orang Orang agak keliru Jadi sekarang ni ialah masa untuk kamu praktis Berdasarkan predecessor ni Macam mana kamu draw bar chart yang betul Okay Tanpa kita draw President diagram Nak, nak draw president diagram pun boleh juga Dapat juga jawapan yang sama Okay So bergantunglah pada kamu nanti Okey, sekarang ni solution dia. Ha, ini contoh bar chart dia. Berdasarkan predecessor tadi, A, A ialah starting, lepas tu B, B ialah 2 bulan FS minus 1. Jadi nampak tak? Ni lah A, FS minus 1 maksudnya dia ada overlapping kat sini. Ha, jadi itu cara kita draw bar chart tanpa perlu draw PDM diagram. Sebenarnya lah, jadi kamu kena praktis. Jadi yang kuning ni semua dia punya bacaan. Okay. Dan dia punya cost. Cost, uh, bukan cost. Eh. Dia punya value. Oleh kerana dia bagi value. Dekat sini, kita kena letak value. Nanti baru kita calculate dia punya cost. Okay. Jadi value dia kita distribute secara okay, internet connection. Okey. Kita uh, dah draw bar chart. Lepas tu kita distribute dia punya cost tadi. Uh, bukan cost lah, value. Kita jangan keliru lah. Ha. Eh. Dia, nama dia sekarang ni adalah value. Okey. Yang ni ialah value lah. Sebab dia ada beza di antara value dengan cost. Bagaimana okay. nak cari bulanan punya value, monthly value. Ikut bulan, berapakah ni dan ini dia punya value. Okay, setiap bulan campur saja. Dapatlah value. Okay, next. Ah, ha, ni table ni panjang sikit. Dia nampak macam panjang. Tapi sebenarnya kadang-kadang dia break up calculation tu into many, many, many row. Yang sebenarnya kamu tak perlu buat macam tu pun. Once you understand the concept, sebenarnya you boleh buat beberapa row je lah, you campurkan sekali pun boleh juga, okay? dan susunan row ni sebenarnya dia tidaklah mengikut sequence, uh, boleh je mungkin orang lain buat, di susun kos um, dulu dan sebagainya, dan tak menjadi kesalahan, yang pentingnya nanti, bila kita ni, di hujung uh, row ni kita nak tolak row yang mana. itu yang paling penting. Kita jangan silap tolak row. Itu saja. Okay. Pertama sekali, kita start. Row yang pertama, value for each month. Kita dah dapat dah 400 daripada yang sebelum ni. Cumulative value. Boleh tak kita kira cumulative value? Senang. Once kita dapat every month, at the end of each month, kita akan campur bulan pertama, yang, ni, campur ini, dapat yang ni. ini, campur ini, dapat yang ini. Ini campur ini, dapat ini. Ini campur ini, dapat ini. Dan akhir sekali kita dah tahu. Value of the project ialah RM12,900. Ataupun kita tengok di sini. Ini sebenarnya RM12,900. Ha, kalau kita kira, dia mesti akan sama. Dengan yang ini. Tak payah kira pun tak apa. Okay. Itu dia punya checking dia lah. Okay, sekarang ni profit. Profit tadi diberi, dibagi 10%. 10% daripada value. Ha, jadi contohnya, kita boleh buat row yang asing untuk profit. Just nak tunjuk aja. Semua sama. 10%, 10%, 10% setiap bulan. Okay. Kalau misalnya di bulan yang pertama, RM400,000. Uh, RM400,000 ni berdasarkan monthly. Eh. Ni man, uh, monthly. Monthly. Eh. Jadi profit setiap bulan berapa? Kalau RM400,000 untuk bulan pertama, kalau 10% profit, kali je lah. Dapatlah RM40,000. Untuk bulan kedua, kita ambil nilai ni, 1200 kalau 10% yang ni. Ini monthly, dia, dia asingkan. Sebab tu saya kata, uh, tak perlu asingkan pun boleh. Kita ambil community tapi tak apalah, kita nak tunjuk step by step. Jadi dia dah dapat profit dia setiap bulan. Okay. Kenapa dia nak buat macam tu? Sebab dia nak cari cost tadi. Nah, itu tujuan dia. Okay, monthly cost. Ah, ha, monthly cost. Monthly cost ialah Value tolak Okay, value tolak profit Sama Sama dengan cost Okay, jadi kita dah tahu dah uh, Sama dengan Cost Jadi tolak je lah Contohnya RM400,000 Yang ni Tolak dengan uh, Mana tadi Profit RM40,000 uh, Dia akan dapat 360. Okey. Okay sorry, yang ni. Silap. Yang ni 360,000. Okey. Sama juga. 1,200 tolak dengan 120 akan dapat angka ni. Ni yang bulanan. Eh. Jadi sekarang ni kos bulanan kita dah tahu. Apabila kita dah tahu kos bulanan, kita convert kepada kumulatif, dapat inilah. Bulan pertama, campur bulan kedua. Campur bulan ketiga. Campur ini, dan akhir sekali dapat ini. Nampak tak? ribu 11 juta 610. Dan untuk uh, jawab soalan yang pertama, ini dia. Soalan yang pertama kita dapat angka ni. Itu dia jawapan dia. Tetapi kita boleh dapat jawapan dengan tadi 12,000 12,900 kalau kamu kali dengan 0.9% Maksud sebab profit tadi 10%. Jadi balance dia 90%. Rasanya kamu dapat angka yang sama. Ha, itu cara yang cepatlah. Jadi tak payah nak buat calculation itu sebab saya kata soalan bonus. Soalan bonus kerana penat mengira. Ha, dah kira, okey. Kalau itu pun tak dapat, ha, berat lah eh. Kena terjun bangunan ha. Okey, monthly claim. Okey, sekarang ni kita nak fokus kepada claim ataupun payment receive from client. Kita anggap mula-mula uh, kita letakkan uh, claim dia sama dengan apa yang kita letak dekat atas tu. Okey, Mandi Kita letak sama dulu, lepas tu baru kita tolak. Sebab apa-apa yang kita claim tak semestinya dapat 100% kerana ada isu retention fund dan sebagainya. Nampak tak? Retention fund 5%. Setiap bulan ah ha? 5%. Jadi 5% tolak ini lebih kurang 20 20000. 5% daripada sini 60000. Okey, itu contohnya lah eh. Kita tolak dulu. Kita boleh buat calculation kita to tolak siap-siap daripada kita punya monthly. Itu tak pernah nanti mungkin kamu tak nampak pula eh. Okey, itu contoh untuk retention. Advance payment. Ha, uh, advance payment pun dia merupakan payment kepada kontraktor. Contoh, di awal projek, RM700,000 Maksudnya, inilah positif Kontraktor dapat duit Kalau yang retention money tadi, RM20,000 ni lah negatif tau Maksudnya duit tu uh, Dia kena tolak daripada payment yang dibagi pada klien nanti ha, Jadi kamu kena ingat lah Yang mana angka tu nilai dia positif dengan negatif Dan begitu juga advance payment Harus dikembalikan, ini dia contoh dikembalikan daripada bulan April sampai bulan Oktober uh, 100,000 dan ini bila dikembalikan maksudnya kita kena tolak daripada akaun kontraktor. Ha ah, jadi bila kita campur campur tolak campur tolak tu nanti payment yang step graph tu dia hanyalah akan ada satu satu value saja untuk uh, row tertentu yang kita panggil sebagai net lah eh. Okey, cumulative retention Okay, community retention sepatutnya dia boleh letak dekat sini tapi dia letak asing. Uh, 20,000 tadi campur dengan uh, 60,000. Ini semua total dia 6,45. 6,45 ni sebenarnya kalau kamu kali daripada 12,900 eh, 12 pun akan dapat 6,45 juga. Sebab apa? Retention ialah 5% from uh, sorry from here. Sorry. Ni kan, kalau kamu ambil 5%, dia sama dengan ni. 5%. Ah, ha, itu contoh je lah. Uh, nak tunjukkan cumulative. Okay, monthly receive. Nah, ha, sekarang ni dah nak dekat-dekat lah. Okay. Nak dekat-dekat, bukan dekat buka puasa, nak dekat habis lah ni. Okay, monthly receive, RM700,000. Ni datang daripada sini. Jadi kena letak lah. Dia duit kontraktor lepas tu 1080 dia datang dari mana okey a uh, receive sorry sorry a uh, 380 itu cost eh ini ni ni dulu 380 380 ni dia datang daripada kita panggil claim kita okey claim kita tadi uh, cumulative um, cumulative value of work okey Monthly receive bulan yang pertama. Bukan bulan ni duduk dia bulan dua. Kita mesti ingat eh. Bulan pertama kita tak ada bayaran. Kosong daripada klien. Tetapi kenapa ada RM700,000? RM700,000 tu ialah advance payment. By right sebenarnya kosong. Okay, kosong. Bulan kedua, 380. 380 ni sebenarnya dia datang daripada kita punya monthly claim monthly claim kita sebenarnya yang ini. Okey, sekejap eh. Ya. Padam ni dulu. Okey. 380 ni. Daripada mana dia datang? Kita ingat eh. Ya, monthly claim kita RM400,000. Okey. RM400,000 ni kita kena tolak dengan ini. Ha, kena tolak. Kalau RM400,000 tolak RM20,000 jadilah ini. 380,000. Untuk bulan pertama. Tapi bilakah dibayar, dia akan dibayar bulan kedua. Sebab apa? Tadi dia punya statement tadi, setiap bulan yang kita claim akan dibayar satu bulan uh, selepasnya. Jadi itulah, itulah kenapa bayaran yang bulan pertama akan duduk di bulan yang kedua. Dan yang lain-lain ni, angka yang lain-lain ni sebenarnya kita just simply ambil daripada yang angka macam ni lah angka yang row yang di atas tu kita boleh copy and paste. Okay. Tapi kita kena berhati-hati sebab dia ada duit yang kita kena tolak ni. Uh, duit advance payment ni. Uh, kalau tak berhati-hati dia tak dia tak tally. Okay. Kalau misalnya yang 1140 ni ialah daripada 1 juta 200 tolak yang ni. Okay. So dapatlah angka ni. Manakala 660 pulak angka 800 ribu ni tolak angka sini dan dapatlah angka ini. Manakala yang ini pula 17 tolak yang ini okay. dan kalau tak silap saya kena tolak 100 ribu ni. 1000 100 ribu baru dapat angka ni. Sebab dia ialah uh, duit yang kita kena bayar balik. Okay. Net payment tadi. Begitulah seterusnya. Okay. Uh, semua yang ini Tolak sini Ini kena tolak juga Then only you will get this figure Okay so once kita dah dapat ni Ini ialah Monthly Okay monthly duit yang kita uh, Akan dapat daripada client Setelah kita tolak retention fund Setelah kita uh, campur Advance payment Dan juga tolak balik duit advance payment yang kita kena kembalikan. Itu sebagai apa yang kita panggil net. Okay, net sebab bila kita nak buat tolakan di antara row dengan row, mesti dia ada dua row saja. Last sekali, mesti ada cash in dengan cash out row. Okay, cuma tinggal lagi row ni dibuat dalam bentuk banyak-banyak ni supaya kamu fahamlah dia punya step by step dia. Okay, dan next, last, second last ni, ialah cumulative monthly receive. Tadi kita hanya calculate monthly. Sekarang ni kita kena jadikan dia cumulative kerana semua calculation kita mesti kumulatif. Okey, cumulative dia senang je lah. Untuk first month 700,000, untuk second month 700 campur lah 380 dapat 100 ni, 80 dan sebagainya sampailah di hujung projek. Okey. Kalau di hujung projek tu kita perasan tak? 12,255. Dia macam ada kurang. Kurang dia dekat mana? Sebenarnya kurang dia ialah retention fund. Kalau kamu campur balik dengan retention fund 645 ni, dia mesti akan jadi balik 12,900. Tapi retention fund dia tak bayar selepas projek habis, dia bayar 3 bulan. Jadi tak kena mengena dengan calculation ni pun. Okay, jadi kita tak kita kalau nak buat pun boleh tapi kalau untuk tujuan final exam, kita just nak jawab soalan within masa yang ada dan juga kita kena be smart lah. Eh. Be smart maksudnya kita target pada calculation yang dekat-dekat mana je yang diminta. minta. Okay, that's it. Kita cari yang tu. Tapi untuk tugasan tu, kamu kena buat info lah. Eh. Okay, last sekali. Row yang terakhir. Baru nak jawab kepada soalan yang yang seterusnya. Apa soalan dia? Ini dia soalan ni maximum cash berapa amount dia dan juga bulan berapa dua soalan yang saling bergantungan dapat soalan yang nombor 27 28 mesti akan dapat okey so cash require saya dah sebut tadi cash require maksudnya uh, kita cari dulu mana itu row untuk cash out cash out ni maksudnya cost lah cost, cumulative cost. Ini dia. Cumulative cost yang warna kuning ni. Okay. Warna kuning ni kita tolak dengan contohnya untuk bulan pertama. Katakanlah angka ni. 360. Um, mana dia tadi? 360. Ribu. Inilah cash out untuk bulan pertama. Eh. Untuk bulan Januari. Katakanlah Januari eh. Ya. Ini for Januari. Ini ialah Januari punya cash. Tolak. Uh, payment receive. Payment receive. Ialah yang second row ni. Cumulative monthly receive. Itu payment receive. Kalau ikutkan. Dia tulis sini RM700,000. Okay. Kita mesti ingat lah. Ya. Uh, advance payment dibayar di awal bulan biasanya. Jadi di awal bulan, jadi Januari maksudnya Disember ataupun beginning of January lah senang. Eh? Beginning of January, kontraktor tu memang dapat RM700,000. Dah masuk lah duit. Ni uh, kita panggil uh, december Disember. Sebab semua di, kita punya calculation ni berdasarkan end of the month. Jadi saya tulis ni Disember lah supaya dia konsisten. Okay. Kalau ikutkan di awal bulan Januari ha, Jadi 360 Tolak 700 Dia akan jadi 340 Okay Sama dengan negatif 340 Apa maksud negatif ni Negatif ni sebenarnya Menandakan kontraktor ni terlebih duit Jadi dia tak perlukan Cash lagi dah Sebab yang tadi yang kita nak calculate Cash require Cash require maksudnya duit tak cukup sekarang ni oleh kerana dia ada advance payment jadi perbelanjaan dia hanyalah 360 sedangkan duit yang dia ada uh, 700 jadi dia ada lebihan untuk first month lah uh, itulah cara buat penyerahan apa-apa juga cash flow punya soalan konsep dia sama okay, jadi ada lagi ada example yang kamu boleh belajar sendiri. Okey, itu contoh. Bulan Januari. Now let's go bulan uh, kata katakanlah bulan Februari punya lah. Bulan Februari. Bulan Februari cari dia punya kumulatif uh, cost dulu. Kumulatif cost satu empat empat kosong tolak ini untuk Februari Februari tolak kalau kita lihat dia punya kumulatif Uh, money received bukan 1080 ah ha? bulan yang sebelum bulan sebelum 700 lagi sama sebelum bulan Januari jadi kalau kamu tolak angka ni sepatutnya kamu dapat 740 ah ha? ha, ini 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 dah ni bukan ni bila bila positif ni positif ni maksudnya cash require bukan positif maksudnya duit dia ada maksudnya dia memerlukan cash sebab tujuan kita nak cari cash flow nampak tak begitulah seterusnya kamu buat calculation dan dalam banyak-banyak calculation ni mesti akan ada angka yang paling besar iaitu 2910 seperti mana yang soalan ni 2910 dan bilakah dia akan berlaku dia akan berlaku pada bulan Ogos. Bulan Ogos. Jadi inilah jawapannya. Bulan 8 ke bulan Ogos ke ikutlah nama yang digunakan dalam uh, sistem calculation tadi. Okey. Lepas tu, jadi uh, biasanya tiga soalan ni 26, 27, 28. Okey, kamu dah boleh calculate. How about Soalan yang terakhir sekali. Expected monthly payment receive pada bulan-bulan tertentu. Monthly. Jadi dekat mana nak cari dia punya jawapan dia? Okay, monthly payment. Bukan kumulatif lah, huh? monthly. Jadi monthly payment ni kalau kamu lihat dekat sini, dia berada dalam row ni. Ini dia, monthly payment. Monthly Receive Okay Dan soalan dia tanya Monthly Receive pada bulan Sembilan Pada bulan Sembilan maksudnya bulan September Dan kita tengok bulan September Ni bulan September Dan kalau kita tengok bulan September Dia punya Monthly Receive uh, Nampak gaya macam Kalau ikutkan bulan September ni 2180 Tapi ini bukanlah yang bulan September punya sebenarnya ini ialah bulan Ogos punya. Bulan September dia akan dibayar pada bulan Oktober. Ingat tak sebab first payment kita dia start pada uh, bulan Januari punya, dia shift kepada bulan Februari. Jadi kalau kita kira ni contoh bulan 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Bulan ke-9 ialah 470 dan inilah jawapan yang kita cari untuk soalan ni Okay ingat ya eh? Bulan 9 Kalau kita shift satu bulan dan inter intermo payment Cari yang bulan Oktober punya Bulan selepas itulah lah Baru akan dapat jawapan dia Okay Kalau misalnya kamu uh, buat calculation Contohnya Kamu letak 2180 Okay 2180 Jawapan 2180 pun ada juga dalam soal ni. Tapi tak betul lah. ha, itu sebenarnya yang ini ialah untuk Ogos punya. Bukan untuk bulan 9. Ha, yang yang penting, lihat kepada monthly payment receipt punya row. Dia bukan kumulatif lagi. Yang kumulatif-kumulatif bagai, hanyalah untuk cash requirement. Okay dan ada soalan-soalan uh, lain kamu lihat, saya tak nak pergi ni sebab dah lama kamu baca dia punya soalan value, nampak tak ni value lepas tu ada lagi satu soalan satu soalan ni soalan ni dia tersilap ni, uh, mungkin kamu tak ada kot saya nak tunjukkan contoh dia sebut cost, tapi bukan cost sebenarnya value, sebab apa dalam table ni pun value Cuma dalam soalan assignment yang kamu ada kalau tak silap saya salah satu semester dia saya bagi course. Jadi semester setiap semester pun dia akan kita akan ubah soalan sama ada course ataupun value. Jadi kamu jangan terpening ya. First thing first bila kamu tengok soalan, tengok dulu value kat sini apa dia. Sepatutnya dia samalah value dengan value yang orang buat silap dia tak baca mungkin dia punya yang ini dia sebut uh, yang ini dia sebut cost tapi dia dok ingat value sebab mungkin dalam exercise yang dia buat dia buat value tiba-tiba soalan sebenarnya dia bagi cost uh, jadi kalau dia bagi cost calculation dia sama cuma kamu nak kena nak dapatkan value nak kena tambah campur dengan profit kalau nak nak dapatkan cost tadi value tolak profit itu je beza dia. Alright. So itu saja kelas kita hari ini. Uh, yang example tu kamu boleh baca. Dan kalau tak faham nanti boleh direct uh, tanya saya. Cuma saya nak sharekan attendance. Where is the attendant punya ni? Sekejap eh. Mana dia? Eh, buat ni. Okey. Okey, Is I need to stop recording.